Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Terima kasih kerana bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia edisi Gerabu Khamis. Ha, Khamis 1 Oktober 2023 dan pada pagi ini pastinya kami akan memberikan perincian yang pelbagai kepada anda dan pada pagi ini fokus kami adalah kepada penderitaan mereka yang berada di Gaza dan Palestin sebenarnya. Yeah. Seluruh dunia masih lagi berduka dan kita juga di RTM sama-sama menurut uh, merasakan berduka cita. Kita nak berikan sedikit perincian mengenai apa yang masih lagi berlaku di Gaza sekarang ini. Kalau anda boleh perhatikan di belakang kekejaman Zionis berterusan. Wanita hamil terbunuh, bayi berjaya diselamatkan. Jadi ini merupakan serangan udara Zionis yang telah pun membunuh seorang wanita hamil. Walau bagaimanapun ketangkasan pasukan perubatan di hospital Nazir Gaza berjaya menyelamatkan bayi dalam kandungan wanita itu menerusi pembedahan kecemasan. Ibu Malang itu dibawa ke hospital berkenaan selepas terbunuh dalam serangan udara yang menyasarkan penempatan Khan Yunis. Yeah, kalau kita berbicara tentang perkara ini sebenarnya Syafiqah ia memberikan satu gambaran bahawasanya manusia kejam itu wujud di dunia ini mm. dan kita sentiasa perlu untuk cakna dan kita perlu kesedaran kepada ramai orang untuk tidak sekali pun menyokong kepada mereka yang telah melakukan penindasan kepada mereka tidak bersalah sebenarnya. Mm. Kalau kita boleh tengok video video di ah ya. uh, inilah dia sebenarnya situasinya inilah bayi tersebut kalau yang walaupun masih belum ada anak pun kita akan terasa ya. Irfan betapa susahnya sebenarnya sekarang di mereka di sana sebab itulah kita berharap kepada semua orang dan juga terutamanya bukan sahaja rakyat Betul. Malaysia tapi seluruh rakyat di seluruh dunia ini untuk sama-sama kita doakan kemerdekaan Gaza dan kalau kita bercakap sedikit mengenai um, situasi di Palestin ini, kawalan keselamatan Perdana Menteri dipertingkatkan di mana PDRM tidak akan berkompromi atas sebarang ugutan. Disebabkan Malaysia ini terlalu lantang, tetapi itulah kita sebenarnya Malaysia. Kita tidak akan mengalah sebenarnya dan kita bersama-sama dengan Palestin. Susulan banyak ugutan yang diterima oleh Perdana Menteri kerana lantang bersuara dalam isu Palestin dan Ketua Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata pihaknya tidak akan berkompromi terhadap perkara itu. Dan kita pun walaupun walaupun di media sosial mungkin ada yang dah pun post di media sosial yeah. diturunkan semula mm -hmm. tidak mengapa jangan berputus asa. asa sentiasa kita menyebarkan mm -hmm. mengenai betapa kejamnya yeah. sebenarnya serangan zionis ini terhadap rakyat di Palestin dan kita perlu tahu kuasa ada di tangan kita mm. untuk kita merubah nasib kawan-kawan kita saudara mara kita yang berada di Palestin dan kita akan memberikan satu perkongsian tentang apa yang akan kita bawa ke sana sebenarnya Yapi telah berjaya untuk mendapatkan 5 juta hampir 5 juta berjaya dikumpulkan oleh uh, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM untuk bantu masyarakat Gaza di Palestin. Dan Presidennya Muhammad Azmi Abdul Hamid berkata sumbangan itu bagi membeli bekalan barangan yang diperlukan termasuk ubat-ubatan, kemah dan pakaian sejuk. Dan jelasnya juga kesemua bekalan barangan yang terkumpul akan ditebangkan ke Gaza dengan kerjasama Kementerian Pertahanan. Dan MAPIM juga menyasarkan kutipan dana sumbangan 1 juta ringgit dari orang ramai khususnya di Kedah. Dan kita boleh lihat di sini sebenarnya kita telah melakukan pelbagai inisiatif untuk membantu dan doa kita merupakan sesuatu yang paling baik untuk kita hmm. berikan kepada mereka yang berada di sana sekarang ini. Ya. Yeah. Okey, uh, kita beralih pula daripada isu Palestin ini Irfan, hmm. kita terus sahaja ke penggunaan bahasa kebangsaan wajib untuk semua surat berurusan dengan kerajaan. Ini tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di mana setiap sektor di arah berhubung dengan jabatan kerajaan menggunakan surat dalam bahasa kebangsaan sahaja. Yeah, dan tambahnya pula, penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan harus diketekankan khususnya untuk meningkatkan modal insan dalam era Malaysia Madani. Dan ini merupakan satu perkara yang baik sebenarnya untuk kita disokong hmm. kerana bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan kita dan perlu hmm. kita sama-sama untuk uh, terus mempromosikan bahasa hmm. kita ke tahap yang lebih tinggi. Yeah, jadi saya. setiap surat yang diterima yang menggunakan bahasa selain daripada bahasa kebangsaan hmm. akan dipulangkan semula. Yeah, uh. Tulis kembali dalam bahasa. Bahasa Melayu kita bahasa kebangsaan. Okay, ya, so, terusnya kita akan lihat tentang berita berikutnya berkaitan dengan hak pusat data Malaysia mampu menjadi harimau digital Asia. Jadi sekarang ini Syafiqah sebenarnya Malaysia berpotensi untuk menjadi harimau digital Asia menerusi peningkatan pelaburan dan kerjasama syarikat terkemuka asing. Dan usaha ini sekaligus menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara hub data besar. Dan Kio Ching, Timbalan Menteri Komunikasi Negeri telah berkata, keyakinan itu bersandarkan pantasan negara menjadi destinasi pelaburan serantau dan peningkatan dalam perbelanjaan infrastruktur digital termasuk stesen peneratan kabel. Kabel dasar laut yang lebih banyak, mogi dan sambungan gentle optik yang lebih baik setakat ini. Ya, jadi kalau kita boleh lihat betapa pentingnya sebenarnya industri digital ini di mana industri ini bakal mewujudkan 2000 peluang pekerjaan selain limpahan ekonomi khususnya kepada Malaysia. Jadi betapa pentingnya sebenarnya pelaburan ini. Jadi sama-sama kita harapkan yang terbaik. Okey, seterusnya. Ini juga berkaitan dengan ekonomi di Malaysia di mana kadar inflasi Malaysia meningkat dengan kadar perlahan. Ya, jadi setakat ini kadar inflasi Malaysia setakat September meningkat dengan kadar pelahan iaitu 1.9% dan ia merupakan kadar terendah dalam tempoh 30 bulan. Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Akmal Nasullah Muhammad Nasir berkata ketika membacakan jawapan bagi Kementerian Ekonomi berkata, penyederhanaan itu disokong oleh penurunan berterusan indeks bagi beberapa komponen. Dalam antaranya kumpulan makanan dan minuman bukan alkohol, kumpulan pengangkutan serta kumpulan restoran dan hotel. Jadi ketika ini negara lebih menumpukan kepada pelaksanaan dasar monetari dan dasar oral bagi memenuhi kepentingan negara kita dengan mengambil kira, -kira kedudukan uh, ekonomi negara. Okey, yeah. setakat ini. Hmm. Dalam pada mana kita berduka dengan apa okay. yang terjadi di Palestin, kita juga masih lagi memberikan semangat dan juga sokongan kepada atlet-atlet para kita yang sedang pun berjuang di Sukan Para Asia Keempat Hangzhou 2022 dan setakat semalam 25 uh -huh. uh, Oktober 2023 Rabu kita telah pun mengumpul jumlah pingat keseluruhan 28, 28. Yeah. daripada sasaran yang diberikan iaitu sebanyak 35. Jadi tak jauh lagi, Irfan. Jadi kita harapkan hari ini ada lagi sumbangan-sumbangan pingat yang dapat diberikan oleh atlet-atlet para kita. Jadi kita harapkan semoga semua yang sedang pun berjuang di Bumi Hangzhou itu ya. untuk segera mendapatkan pingat Betul. untuk kita di Malaysia supaya kita ada semangat untuk menyokong mereka. Ya. Dan kita di sini Syafiqah, kita akan berhenti berbual seketika. semuanya ya. dalam Selamat Pergi Malaysia selepas ini. 76 minit tanpa henti. 76 minit non-stop. Transparent and concise. Paparan komprehensif, ringkas dan padat. Saksikan Kanta 744, 744 Lompat malam. Berita Perdana 8 malam. Malaysia Tonight, 8.30 p.m. Setelah kahwin, saya selalu mencari hotel-hotel berpatutan untuk pergi bercuti. Setelah berkeluarga, merancang perbelanjaan rumah menjadi keutamaan. Dengan harga barang yang selalu berubah, memang susah nak rancang perbelanjaan. Tidak lagi setelah menggunakan Price Catcher. Dengan memaparkan harga terkini lebih 400 barangan keperluan, pilih saja barang yang hendak dibeli. Kemudian, pilih premis yang menawarkan harga berpatutan. Price Catcher juga memberikan maklumat pandu arah ke premis yang dipilih. Mudah saja, kan? Rancang perbelanjaan anda. Harga barang Price Catcher. tawaran kerja ni. Gaji lumayan. Tempat tinggal pun disediakan. Kerja di luar negara pula tu. Eh, kau biar betul. Kita ni kena hati-hati. Sekarang ni semua benda kita kena teliti. Jangan terperdaya dengan tawaran bekerja di luar negara. Sentiasa waspada dengan kaedah operasi licik sindiket penipuan pekerjaan bagi memerangkap mangsa dengan tawaran pendapatan lumayan dan tanggungan perbelanjaan oleh majikan di luar negara. Setibanya di negara tujuan, mangsa dipaksa bekerja sebagai skamer. Kesengsaraan akibat tipu daya sindiket membuatkan mangsa meminta pertolongan untuk diselamatkan dan dibawa pulang. Laporkan sebarang maklumat berkaitan sedikit penipuan pekerjaan di luar negara menerusi talian dan e-mel berikut. Bagi terus menggalakkan wanita untuk kembali bekerja, galakan cukai bagi wanita untuk kembali bekerja dilanjutkan sehingga 31 Disember 2027. Had pengecualian cukai pendapatan ke atas allowance penjagaan anak yang diterima oleh pekerja atau dibayar terus oleh majikan kepada pusat jagaan kanak-kanak ditingkatkan daripada RM2,400 kepada RM3,000. Nyamuk Edis mudah membiak di dalam air yang bertakung. Cegah pembiakan nyamuk Edis. Pastikan bekas yang boleh menakung air dibuang dengan betul. Tutup rapat semua bekas yang menyimpan air. Periksa saluran air pada bumbung rumah agar tidak tersumbat. Tiada Edis, tiada Denggi. Baik kembali bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia bersama Irfan dan juga Syafiqah. Hmm. Sekarang ni kita nak bagi peluang kepada rakan-rakan konti kita. Kita nak hmm. pergi ke mana Syafiqah? Kita nak ke Gandu. Ah Gandu kita. kita uh, siapakah rakan kita? Farah Fauzi dan, dan juga, juga Azra. Silakan. Silakan. Uh, dan bila-bila uh, masa mm -hmm. saja lagi kita tunggu isyarat untuk masuk. Terima kasih yeah. untuk rakan-rakan kita yang berada mm -hmm. di pentas. Selamat pagi Malaysia dan juga Shafika. Ya benar cantik dan juga kacak hari ini. Wah oh, mm -hmm. bergaya sekali. Alhamdulillah bersua kita Marusi seleksi pagi Saya Farah Haji Fauzi. Dan saya Izra mm -hmm. hari ini kita nak bercerita pasal ada apa di negeri oh, di daerah Kemaman. Betul sebab mm -hmm. kita ni kita tahu di Kemaman uh, akan berlangsungnya ataupun uh, ha, apa ni ada pilihan, pilihan raya kecil, parlimen ha, jadi, Kemaman betul, ya. Betul Suruhana Jaya pilihan raya S menetapkan hari pengundian uh -huh. bagi PRK Parlimen Kemaman Terengganu pada 2 Disember ini. Dan bermula juga uh, untuk hari penamaan calon mereka 18 November. Uh, beranjak ke 28 November, apa yang ada di Kemaman su sudah tentu tempoh berkempen selama 14 hari. Uh -huh. Uh -huh. Jadi, bila dah datang ke tengah, bisinya bila PRK ini ramai akan singgah ke Negeri Terengganu uh -huh. ataupun datang ke Negeri Terengganu, yeah. uh, mungkin sebagai petugas-petugas. Ada yang balik kampung. Ada yang balik kampung juga ambil kesempatan uh -huh. kan uh, untuk mengundi. Uh, baiklah, jadi kita nak cerita juga apa yang menarik di daerah Kemaman ni. Banyak tempat menarik di Kemaman sebenarnya. Uh -huh. uh, sebabnya uh, di Kemaman ni macam tempat lain di tengah-tengah di kawasan pantai. Uh, Pada laman ada ada kaki bukit untuk kita jalan di sekitar daerah Kemaman. Uh -huh. Jadi uh, ke bandar Kemaman ni merupakan satu daripada lapan daerah yang wujud di dalam negeri Terengganu yang bersepadan dengan Pahang dan juga Kelantan. Okey, pekannya uh, uh -huh. dicukai sebagai pekannya 200km uh -huh. dari uh, posisi kami sekarang uh -huh. menawarkan keindahan dan juga benda-benda yang menarik Mari dan salah satu daripadanya mm -hmm. adalah zuz kemaman. Ya, yeah, sebelum kita ke zuz kemaman kita cerita juga lah kita ada mukim uh, ataupun kita ada daerah di kemaman tu mm -hmm. kita ada cukai, binjai, Kemasik, kertih dan juga kijal. Ya, yeah. uh -huh. uh, dan uh, kalau ada dalam kalangan anda yang balik uh -huh. kampung nanti uh -huh. kan dua Disember ni kan satu uh. Disember dah balik, uh -huh. uh, balik awal, -awal ajak kawan-kawan sekali balik uh -huh. mereka tentu tercari-cari tempat yang nak dituju uh -huh. sebab masyarakat Malaysia ni uh -huh. terkenal bukan saja uh, uh -huh. melancung untuk melihat keindahan uh -huh. alam makan makan. Ya betul. Apa nak makan, makan <laughs> ni? Kita ajak Shafika dan juga siapa kawan kita tadi? Irfan. Tu? Ya, nak ajak kita makan sata nak. Aa. Kenapa kita berkata sata dengan tengah ni berbeza ...dari negeri lain? Okey, sebab uh, pembuatan untuk sata <coughs> dan juga otak-otak di daerah Kemaman ni Aa. dia kaya dengan apa uh, apa ni protein ikan Aa. lebih daripada uh, kelapa muda. Oh ya Allah, kenapa bagi tahu sekarang? Uh, sebab sebab kita... kita belum makan lagi ni. Saya <laughs> <laughs> so, setiap ingat pula sata kita tu kalau kat sat tu aku nampak isi ikan yang penuh segar oh sedapnya dengan potongan-potongan uh -huh. cili pedas yang menambah selera anda sebab uh -huh. apa kita bagi tahu awal kita nak uh -huh. memancing rakan-rakan kita yang berada di Kuala Lumpur uh -huh. di Utara Selatan supaya Datang ke Terengganu saya tahu, tahu tak saya ah, tinggal pula dekat Kijal uh -huh. Kijal terkenal dengan apa kenapa Farah nak ya, pergi Kijal dekat lemanglah ah uh -huh. dekat lemang kan deretan uh -huh. lemang tu orang kata uh -huh. lemang ada pada hari raya saja kita eh, ya. kalau kat ni Kijal memang akan jumpa lemang di sekitar tu Oh. Lemang dia ada Ciri-ciri uh, dia memang sedap Sebab dia penuh dengan santan uh, Apa ni yang disalut dengan Beras pulut tu Betul uh. ah, Guna pula dengan hmm. Lilitan laun, uh, daun uh. lerik kan uh. Oi, Sedapnya tak terkata Saya nampak Syafiqah Dah lama-lama kat kita tu Kenapa? <laughs> dia memang manggil, manggil. Shafika <laughs> Syafiqah datang sini uh -huh. tau uh -huh. Uh -huh. Baik terima kasih uh, Kembali untuk rakan sukan Syafiqah Di uh, TV1 Dan terima kasih juga Untuk anda yang menonton TV1 Bersama-sama saya Farah Haji Fauzi Dan saya AZRA Kembali juga bersama dengan Irfan Terima kasih

Baik, terima kasih DJ Farah Fauzi dan juga Azra. Saya melambai sebenarnya bukan Syafika. Syafika dekat sini, saya dekat sini. Okey, untuk kita teruskan topik kita hari ini dalam slot komentar at SPM untuk kita semarakkan lagi budaya inovasi. Dan untuk itu kita bawakan tetamu cukup istimewa. Kita persilakan Profesor Madya Dr. Rosmila Misnan, Pengarah Pusat Pengurusan Penyelidikan dan Inovasi Universiti Pendidikan Sultan Idris. Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan sebelahnya pula kita bersama dengan Profesor Dr. Ahmad Jamil Zazim Timbalan Pengarah Pusat Pengurusan Pendidikan dan Inovasi Universiti Pendidikan Sultan Idris juga. Apa khabar? Baik, kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, Alhamdulillah. untuk kita sebelum, sebelum kita tanyakan tentang uh, apakah ia expo yang kita akan bawakan pada November ini, sebelum <coughs> itu, bagaimana untuk kita sama-sama mudayakan STEM ini dalam kalangan masyarakat kita sebenarnya? Okey, uh, terima kasih Irfan dan juga Team Pagi Malaysia kerana menjemput kami. Okey, uh, sebenarnya pendidikan STEM memang sangat penting untuk pembangunan dan juga kemajuan sebuah negara. Sebagai contoh dalam uh, krisis pandemik COVID-19 ya, dan juga uh, banjir besar yang, yang melanda Malaysia, uh, kita boleh nampak sebenarnya kepentingan uh, pendidikan STEM dalam uh, sebuah negara. Dan uh, ini uh, menunjukkan bahawa uh, apa pembudayaan itu sangat pentinglah untuk uh, semua pihak. Dan um, contohnya ya kalau tanpa um, bidang STEM, yeah. bidang STEM, tanpa bidang contohnya bidang perubatan, mm. bioteknologi dan juga um, apa uh, kejuruteraan, kemungkinan negara tidak dapat menangani isu tersebut dengan berkesan. Dan uh, kerajaan melalui pelan pembangunan pendidikan uh, Malaysia tahun 2013 hingga 2025 juga telah memberi penekanan yang uh, terhadap pendidikan STEM. Ini kerana adalah untuk usaha kerajaan untuk meningkatkan bilangan pakar dalam bidang sains dan teknologi. Okey dan namun statistik terkini menunjukkan bahawa um, trend um, apa negara kita mempunyai kemerosotan dari segi bilangan pelajar yang uh, mengikuti aliran STEM di sekolah. Ya yeah. yeah, dan trend ini sebenarnya berlanjutan sehingga ke peringkat universiti di mana uh, terdapat banyak kuota pengajian dalam sains dan teknologi yang tidak dapat dipenuhi kerana kekurangan uh, pelajar dalam aliran STEM. Uh, justru itu inisiatif uh, kerajaan yang diumumkan baru-baru ini iaitu peruntukan dalam bajet 2024 sebanyak 100 juta untuk pendidikan STEM dilihat sebagai usaha kerajaan yang menunjukkan keseriusan kerajaanlah untuk menangani isu berkaitan dengan STEM ini. Okey dan uh, kita sebagai uh, amin semua pihak perlu bekerjasama sebenarnya untuk memastikan pelajar-pelajar uh, dalam uh, aliran STEM ini dapat ditingkatkan mm -hmm. ya untuk antara ini adalah pembudayaan STEM ini, Irfan. Yeah betul. Jadi okay. yeah. apa yang dikatakan oleh doktor tadi, STEM ini merupakan satu uh, cabang pendidikan yang sangat-sangat penting yeah, betul. untuk pembangunan negara kita. Mm -hmm. Dan kalau kiranya pelajar-pelajar juga tidak mahu meneruskan pendidikan dalam bidang STEM ini merupakan satu kelemahan buat negara mm -hmm. dan kerugian buat kita semua. Yeah betul. Jadi sebukan dengan itu kita akan adakan satu expo iaitu Edu at Innovate 2023 mm -hmm. yang akan berlangsung langsung bulan November ini di UPSI. Jadi, mungkin dapat okay. boleh kongsikan tentang perkara ini. Okey, Edu Innovate ini sebenarnya adalah uh, satu expo, pameran pendidikan berasaskan pendidikan yang mana ia mengetengahkan uh, inovasi dan juga produk-produk berasaskan pendidikan hmm. yang uh, dihasilkan ataupun hasil pendidikan daripada penyelidik dan juga pelajar-pelajar daripada <coughs> universiti awam, universiti swasta, institusi pendidikan uh, seperti institusi penyelidikan guru, college community, IPG, uh, industri dan ...sebuah komuniti uh, dan juga uh, peserta daripada peringkat uh, antarabangsa... ...dan juga dalam negara. Kedai Duit Nubik ini insyaAllah akan berlangsung di Dewan uh, Tuanku ...Chancellor UPSI uh -huh. pada 8 hingga 9 November 2023 dan majlis perasmian... ...akan disempurnakan oleh yang berhormat uh, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin... ...iaitu Menteri Pendidikan Tinggi, okay, manakala majlis... Uh, penutup dan penyampaian anugerah akan disempurnakan oleh Yang Berhormat tuan Kuat Lim iaitu Exco Sains Teknologi dan juga Pendidikan Hijau Perak. Baik, ha. untuk kita bercakap lebih lanjut tentang Edu and Innovate ini, mungkin ya. okay, Prof Jazim boleh kongsikan antara tema dan juga objektif yang kita bawakan dalam Edu and Innovate 2023. Ya, terima kasih uh, saudara Irfan. Sama-sama. Okey. Eh uh, sebagaimana yang telah ditegaskan oleh uh, pengarah Ramadir, Dr. Rosmila tadi. Tema yang telah kita pernah highlightkan adalah berkaitan dengan synergizing international education 5.0 in knowledge, industry and humanities. Maksudnya bagaimana kita nak sepadukan uh, antara mesin dan juga manusia. Yeah. Uh, sekarang ini 5.0 kan bercerita tentang mesin dan manusia. Uh -huh. Jadi kalau kita lihat uh, lewat masa kini banyak bincang tentang uh, artificial intelligence yeah, yeah. IoT huh. kan uh, dan ini penting untuk uh, apa perlu ada keinsanan yeah. dan keinsanan itu perlu diintegrikan, di di apa nama disepadukan agar teknologi itu uh, dapat dipandu ke arah yang lebih bersifat uh, insan ya uh -huh. dan juga yang paling penting adalah bersifat pribumi uh -huh. locality konteks jadi ini pentingnya uh, Edu E ini untuk garapkan daya cipta terutama di peringkat uh, tempatan dan juga di antarabangsa yang kita lihat uh, sekarang ini inovasi itu apa nama ni sangat penting Betul. kepada perubahan sesuatu masyarakat dan juga negara. Hmm. Dan kalau kita bercakap tentang hmm. keisimbangan, keseimbangan hmm. eh hmm. dia macam ada teknologi dan juga manusia mungkin boleh kongsikan juga apa peri pentingnya untuk kita seimbangkan kedua-dua perkara ini. Oh sangat penting. Hmm. Sebab itu kalau kita lihat konsep madani yeah. yang dibawa oleh YAB Perdana Menteri sebenarnya konsep itulah yang saya agak uh, penting untuk uh, dijadikan asas uh, terutama inovasi-inovasi dicipta itu uh, agar uh, boleh dijelmakan uh, untuk pembangunan sesebuah negara uh, dan juga pembangunan sesebuah masyarakat. Kerana kita tak boleh lari antara apa namanya teknologi Betul. dan juga manusia. Yeah. Uh, jadi keseimbangan itu penting sebab uh, ini akan membawa kepada pembangunan yang lebih bermakna kepada negara kita. Baik, Dr. Razmila. Hmm. Kalau kita nak bercakap tentang projek-projek uh, inovasi dan juga ekspor, so, dah banyak sebelum ini. Hmm. Jadi, apakah keistimewaan Edu-Innovate kali ini yang kita bawakan berbanding dengan ekspor-ekspor yang lain? Okey, uh, terima kasih Irfan. Okay, berbanding dengan uh, ekspor pendidikan yang lain, sebenarnya Edu-Innovate ini adalah sangat istimewa kerana ialah satu-satunya ekspor pameran pendidikan yang mengetengahkan produk-produk inovasi daripada hasil pendidikan. pendidikan. Jadi, so dia berfokuskan pada pendidikan dan uh, pelbagai inovasi sebenarnya daripada dalam dan luar negara akan dikongsi oleh peserta uh, dalam pameran ini dan uh, ia meliputi sebenarnya pelbagai aspek pendidikan uh, berkaitan uh, contohnya konsep dan idea modul, alat bantu mengajar uh, reka bentuk kurikulum pendidikan, keusahawanan dan sebagainya yang mana semua ini adalah meliputi semua kluster pendidikan yang digariskan oleh UNESCO. Hmm. Hmm, itu perbezaan dia berbanding dengan yang lain Irfan. Baik. Hmm. Jadi kalau kita bertanya dengan Prof pula hmm. Yang hmm. Prof terangkan kepada kita tentang kluster-kluster hmm. yang dipamerkan dalam Edu Innovate hmm. dan pengisian aktiviti hmm. yang ada Ya. Saya nanti. Ya. Sebab sebab itu Edu Innovate itu inovasi pendidikan. Ya. Sebab itu uniknya kami laksanakan Edu Innovate ini Jadi kluster-klusternya itu lebih bersifat pendidikan. Contohnya menekankan dari segi aspek kurikulum dan pedagogi, ya. aspek pentaksiran pendidikan, kepimpinan pendidikan, TVET pendidikan awal kanak-kanak. Okay. termasuklah uh, berkaitan dengan uh, keinsanan macam remaja, uh, pembelajaran sepanjang hayat, uh -uh. Um, apa nama ni community uh, uh, dan juga stem sebagaimana yang tergaskan tadi. Jadi ini antara kluster-kluster penting dalam pendidikan yang harus dijelmakan. Sebab yang kita lihat biasanya yang berbentuk teknologi contoh artificial intelligence, IoT dan sebagainya. Tapi yang uniknya kita bedah siasat lagi. Terutama yang berkait dengan pendidikan. Itu yang kita nak highlightkan. Sebab itu, uh, Saudara Irfan, kalau kita tengok aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan lebih kepada mau kepada pendidikan turun kepada rakyat turun kepada komuniti hmm. contohnya kita jemput apa nama ni beberapa komuniti untuk bersama-sama dalam membuat persembahan hmm. dan juga salah satu perkara yang penting adalah dari segi industri Industri ini penting dalam konteks inovasi. Sebab dia yang akan uh, apa nama ni lesenkan kita punya teknologi. Dia yang akan marketkan kita punya teknologi. Kita ada aktiviti daripada industri uh, daripada sokongan kuat daripada mosti. Uh -huh. uh, Kemudian kita jemput juga juara Innovaton tempoh hari okay. yang apa nama ni ada Innovaton program Innovaton tempoh hari. Kemudian beberapa hmm. pemeran dan pertandingan daripada rakan-rakan pencipta kita. Hmm. Jadi untuk antara yang kita highlightkan termasuklah right. uh, knowledge transfer program yang apa nama ni yang di, akan dikelolakan oleh uh, pesarah pakar kita. Ya memang memang ada banyak projek di UPSI yang kita laksanakan untuk turun ke masyarakat terang tentang bagaimana agaknya inovasi yang berbentuk perkhidmatan dan itu jarang dan dilaksanakan ya. ya, ya. Jadi sokongan dan juga kesepaduan itu sangat-sangat diperlukan ya. untuk kita memberikan inovasi kita dalam kalangan masyarakat sendiri. Ya. Jadi, jam terus berdetik setakat ini bagaimana dengan persiapan ke arah Edu Innovate 2030 buat? Okey, alhamdulillah persiapan kita memang uh, dah hampir mencapai 90% lah. Ya, dan uh, seperti memang uh, sedang bekerja kuatlah untuk hmm. memastikan hidup Innovate berjalan dengan lancar dan juga mencapai matlamat yang disasarkan. Hmm. Jadi harapan doktor sendiri, uh, prof sendiri untuk kali ini Edu Innovate bagaimana untuk kita terus menjayakan dan juga menyinarkan lagi inovasi dalam ma R&D Malaysia. Yang paling penting datanglah nanti Betul. bersama saya <laughs> memeriahkan Edu Innovate yeah. dan sudah pasti tiada yang pasti melainkan mati kecuali perubahan. Betul. Maksudnya nak berubah ini mesti ada inovasi. Sebab inovasi ini satu perubahan dan satu novelty yang penting kepada uh, sesuatu masyarakat atau juga negara. Ya. Yeah. Jom datan di Edu Innovate apa ni 2023. Jom kita semarakkan <laughs> berinovasi di UPSI nanti InsyaAllah. 8 dan 9 November nanti. Betul. ya. Jadi terima kasih ucapkan kepada Profesor Madya Dr. Rosmila Wisnan, pengarah Pusat Pengurusan Pendidikan dan Inovasi Universiti Pendidikan Sultan Idris dan juga Profesor Dr. Ahmad Jazimin Timbalan Pengarah Pusat Pengurusan Pendidikan dan Inovasi Universiti Pendidikan Sultan Idris untuk kita terus menyemarakkan semangat inovasi dalam Malaysia. Terima, <laughs> terima kasih lagi sekali ucapkan. Dan seterusnya tuan dan puan-puan kita akan terus ke cerita pagi Perak bersama dengan rakan pelapor kita famio no? nak untuk bantuan sendiri mahasiswa di Perak silakan Baik, cerita pagi dari Perak hari ini sebutkan kepada anda dari bangunan Perak dan Rizuan di Ipoh ini dan untuk pagi ini kami nak berkongsi mengenai satu inisiatif yang telah digerakkan oleh kerajaan negeri bagi membantu mahasiswa di negeri Perak ini dan ianya dikenali sebagai bantuan secara diri mahasiswa. Jadi bersama dengan saya pagi ini yang berhormat Karudin Abu Hanipah, pengurusi dan kuasa pendidikan pengajian tinggi Belia dan Sukan Perak. Assalamualaikum, pagi. Bibi. Waalaikumsalam dan selamat pagi. Baik, Abi. Terlebih dahulu kita nak terangkanlah mengenai bantuan secara diri mahasiswa ini boleh YB perkenalkan uh, Terima kasih kepada RTM kerana sudi uh, mengkongsi info pada pagi ini bantuan secara diri mahasiswa ini adalah salah satu inisiatif di bawah program tuition Cikgu Syarani yang dikelola oleh Kerajaan Negeri ianya telah berjalan uh, kata saya ini tahun yang ketiga dilaksanakan dan ianya adalah dalam bentuk bantuan one-off kepada mahasiswa mahasiswa negeri Perak yang sedang mengikuti pengajian di peringkat ijazah sarjana muda ijazah sarjana dan juga lotofasapah di seluruh IPT dalam negara ini ianya merupakan salah satu inisiatif untuk kita membantu para mahasiswa yang berada di IPT untuk mereka mendapat sedikit sumbangan daripada kerajaan negeri untuk menampung kos perbelanjaan mereka di mahasiswa sesuatu tersebut di IPT IPT berkenaan. Dan ianya adalah bentuk berbentuk secara one off. PwB, apa syarat kelayakan yang diperlukan untuk mahasiswa ini memohon bantuan secara diri mahasiswa? Ini? apa pun uh, permohonan mesti ada adalah syarat. Kalau bagi syarat bantuan mahasiswa ni yang pertama dia mesti anak kelahiran orang Perak. Anak kelahiran Perak maksudnya sama ada mahasiswa, ibu atau bapanya adalah orang Perak itu yang pertama. Yang kedua kalau ada di kalangan pemohon ini ibu dan bapanya luar lahir di luar negeri Perak tetapi telah bermastautin di negeri Perak selama 10 tahun ke atas dia juga layak diberi pertimbangan untuk permohonan tersebut. Kemudian yang ketiga, ada ibu bapa yang lahir daripada negeri luar, daripada negeri Perak, tetapi dah lama duduk di negeri Perak pun kita beri ruang dan peluang untuk mereka ni memohon uh, bantuan sara diri ini. Yang seterusnya, dia mesti melanjutkan pengajian sepenuh masa, bukan uh, pengajian jarak jauh ataupun uh, one off dan sebagainya, tetapi pengajian sepenuh masa yang berada di IPT IPT seluruh Malaysia seperti saya kata tadi adalah ijazah sarjana muda, ijazah sarjana doktor falsafah dan sebagainya dan pelajar-pelajar yang menuntut di universiti open ataupun open universiti tidak layak memohon. Kemudian seterusnya pendapatan isi rumah ataupun ibu bapanya mestilah kurang daripada RM3,000 sebulan dan dia yang paling pentingnya dia punya nilai purata grade dia, PNG dia atau GPA dia mestilah 3.0 ke atas barulah dia layak memohon untuk bantuan sara diri ini. Baby uh, setakat ini berapa ramai yang telah memohon dan juga berapa ramai yang telah menerima manfaat daripada inisiatif ini. <tuh> Seperti yang saya kata tadi, uh, kita buka uh, untuk bantuan sara diri ini Dua fasa. Fasa pertama pada bulan Februari yang lalu kita telah pun menerima sebanyak 3,072 permohonan daripada seluruh pelajar mahasiswa. Dan sebanyak 2,045 orang telah pun kita selesai pembayaran bagi bantuan sehari diri tersebut. Mungkin ada tanya kenapa jumlah mohon banyak yang diberi berkurang? Kerana kita ada syarat tadi seperti kata, ada syarat-syarat yang kebanyakan mahasiswa ni tidak melepasi. Ada yang sebanyak satu pun mohon dia tak layak sebab dia semestinya semester kedua baru layak begitu juga dari segi yang ambil sijil kemahiran pun dia mohon kita ada mesti ijazah ke atas Diploma ke atas dan sebagainya Akhir sekali mungkin harapan Pihak kerajaan negeri dan juga pesanan Mungkin kepada mahasiswa yang menerima bantuan ini Yang pertama sudah pastilah Dengan ada bantuan ini Dia memberi satu kelegaan Kepada para mahasiswa Bahawa adalah sumbangan Daripada kerajaan negeri untuk membantu Meringankan beban Membantu meringankan pelajaran mereka Di universiti tersebut Dan harapan saya agar Para mahasiswa yang mendapat bantuan ini gunakanlah sebaik mungkin bantuan ini untuk mereka memberi tumpuan fokus pada pengajian dan juga memastikan mereka mendapat keputusan yang cemerlang dalam setiap pengajian yang akan mereka alami dalam tempoh mereka berada di IPT tersebut. So itu harapan kerajaan negeri supaya kita sama-sama memastikan mahasiswa anak Perak ini berjaya dalam pengajian dan beroleh keputusan yang cemerlang dan akhirnya boleh berhikmat di negeri Perak nanti untuk memastikan pelan dan Perak Sejahtera 2030 itu berjaya kita realisasikan bersama insyaallah. Baik terima kasih Baby. Baik uh, saya kira setakat itu dulu perkongsian cerita pagi dari Perak untuk hari ini kita kembali ke studio. Perak. Terima kasih Fahmi Muhammad Nur. Seterusnya, beberapa kejohanan golf antarabangsa bakal berlangsung di Selangor. Ini bagi memperkenalkan Selangor sebagai hub sukan golf premier dan utama di Malaysia. Untuk menerangkan lebih lanjut mengenai kejohanan ini, saya bersama dengan dua tetamu di studio. Saya kenalkan di sebelah saya Tuan Haji Zubir Idrus, Ketua Pegawai Eksekutif Golf Management Pembadanan Kemajuan Negeri Selangor dan juga Encik Mazhan bin Mujai, Ketua Penolong Setiusa Bahagian Pengusaha Sukan Manusia merangkap Setiusa Korma Selangor. Assalamualaikum selamat pagi. Assalamualaikum. Okey kita nak terus sahaja sebab saya yakin ramai pagi-pagi ni yang mungkin melihat selamat pagi Malaysia berminat dengan kejohanan golf ini. Apa di antara kejohanan yang bakal berlangsung di Selangor? Tuan? Uh, terima kasih banyak terlebih dahulu kepada Syafiqah dan juga pada RTM kerana memberi peluang kepada kami untuk mempromosikan kejohanan golf peringkat antarabangsa yang yang kita akan laksanakan pada bulan November ini which is minggu depan. Ah uh, untuk makluman Kerajaan Negeri Selangor dengan kerjasama pelbagai pihak akan melaksanakan dua kerjohanan peringkat antarabangsa. Yang pertama adalah Second Selangor International Junior Golf Championship 2023. Ini untuk junior bawah 18 dan seterusnya, seminggu selepas, tiga hari selepas itu, kita akan terus kepada senior ataupun pro player, mm. kita akan laksanakan kejohanan PKNS Selangor Masters 2023. Mm. Uh, untuk junior kita akan adakan pada 3 hingga 5 hari bulan hmm. dan untuk senior kita akan adakan pada 8 hingga 11 hari bulan. Dua-dua hmm. tu kejohanan itu akan dilaksanakan di Club golf Seri Selangor. Okey, uh, itu dia. Kedua-dua kejohanan itu bakal berlangsung tidak lama lagi. Kita juga bersama dengan Tuan Haji, mungkin kita nak yeah. tahu juga apa sebenarnya peranan PKNS Golf Management and Services dalam kejohanan kali ini. Uh, terima kasih. Uh, sebenarnya PKNS Golf Management Sdn Bhd ni adalah anak syarikat PKNS. Hmm yang fokus kepada uh, penganjuran uh, kejohanan dan juga mengurus lapangan-lapangan golf milik kerajaan negeri Selangor. Hmm. So PKNS memiliki uh, sendiri uh, golf apa ni? Padang golf di Negeri Selangor iaitu uh, Club Golf Seri Selangor. Hmm. Itu adalah uh, milik PKNS. Hmm. Jadi dengan adanya uh, pemilikan sendiri itu supaya so, hmm. PKNS uh, menubuh satu syarikat khas hmm. untuk mengurus dan juga kita melihat kepada masa mendatang yang kita akan menguruskan lagi beberapa kelab golf yang nanti kita akan kenal pasti. Hmm. Selain daripada itu, PKNS Golf Management juga akan menganjurkan kejohanan yang juga akan diteruti dengan pembangunan sukan golf itu sendiri. Okay. Jadi kita bermula, sebenarnya Seri Selangor ini telah pun Uh, mengujotkan, uh, menganjur kejohanan golf ini, hmm. terutamanya selangor masters ini hmm. uh, untuk kali yang ke 10 kira-kira pada tahun ini. Hmm. Uh, tetapi sekarang ini PKNS Golf Management yang akan menjadi promotor kepada kejohanan ini. Okay. Di samping itu kita uh, melihatkan keperluan uh, pembangunan itu. Hmm. So, kita bermulakan dengan uh, kejohanan uh, junior hmm. uh, yang merupakan kejohanan antara pasukan yang kita jemput daripada beberapa negara Asia terutamanya. Oh okey mungkin tuan boleh terus kongsikan apa di antara negara-negara yang terlibat untuk kejohanan ini. Uh, bagi kita lihat dua ada satunya adalah uh, The Selangor uh, International Junior Golf Championship ni. Ini kita uh, pada bulan minggu hadapan ni adalah kali siri kedua. Mm. Uh, dan melibatkan 10 buah negara. Uh, termasuk Malaysia dah jadi 11 lah. Hmm. Tapi Malaysia by itself kita juga ada 2 3 pasukan terutamanya kita memberi peluang juga kepada pasukan Sukma Negeri Selangor. Okey. Uh, yang akan bertanding uh, dalam kejohanan ini. Hmm. 10 negara yang kita jemput ini adalah uh, Jepun, Korea Selatan, uh, India, hmm. uh, Vietnam, uh, ini antara yang kita jemput hmm. dan mereka telah menyatakan persetujuan dan ini adalah interteam. Hmm. Bermakna satu pasukan tu akan menghantar empat peserta. The best three scores from uh, team itu akan dikira uh, points dia untuk untuk uh, apa lah untuk uh, bertanding dalam kejohanan ini. Hmm. Mungkin sedikit boleh dikongsikan juga perjalanan untuk kejohanan-kejohanan yang bakal berlangsung ini tentatively bagaimana tuan? Uh, secara umumnya hmm -mm. uh, ini secara amal kebiasaannya sehari sebelum kerja praktis green, kita panggil praktis green. Yeah. Maknanya pada dua hari bulan itu kita akan adakan satu sesi sidang media. Hmm. Uh, seterusnya pada tiga hari bulan itu kita akan ada praktis green kepada pemain-pemain. Hmm. Dan empat dan lima untuk Selangor Junior ini, empat dan lima itu merupakan kerjaan yang sebenar. Hmm. Jadi itu itu secara tentatifnya. Lah. Tapi seterusnya pada Selangor Master sama juga. Sehari hmm. sebelum iaitu setujuh, tujuh hari bulan itu kita akan ada sidang media yang yang akan disempurnakan oleh yang amat berhormat Datuk Menteri Besar Selangor mm. dan seterusnya 8 dan 9 itu adalah 8 dan bulan praktis green 9 dan 10 kejohanan 9 10 11 tapi 9 10 itu dia dekat uh. kita buka 144 player tu dekat pada hari ke 11 hari bulan tu hanya tinggal 50 player the best oh 50 tu je yang akan continue untuk untuk ke final kita panggil final lah okay. final day so yang untuk menentukan kemenangan jadi secara tentatif umumnya itulah perjalanan program uh, untuk dulu kejohanan oh, kompetitif ini kompetitif juga eh banyak juga kena kat tu uh, 1, 4, 4 lebih lebih separuh lebih separuh eh yeah. ha, okey um, jangkaan kerajaan negeri selangor untuk kejohanan kali ini? kita uh, menjangkakan dari segi permainan, kita untuk yang pasukan selangor junior memang kita mm. dah kita dah boss confirm mm. uh, kita dapat 10 pasukan campur dengan beberapa pasukan khususnya pasukan mm. sukma negeri selangor dan untuk untuk PK untuk PKNS League Masters itu kita memang akan menja kita menjangkakan 144 player sekurang-kurangnya kita hmm. akan dapat sebab uh, ini merupakan kejohanan tua ataupun hmm. yang EDT tour which is jadi kita dah ada dah pemain-pemain yang memang memang mesti akan turut serta sebab untuk untuk dia naik ke peringkat seterusnya itu dia perlu perlu mendapatkan poin dalam dalam kejohanan kali ini hmm. jadi kalau dari segi peserta saya cukup yakin kita akan dapat jumlah peserta yang kita nak. Oh okey. Saya berminat dengan uh, pembangunan yang dinyatakan oleh Tuan Haji yeah. sebentar tadi. Untuk Selangor sendiri bagaimana sebenarnya modul yang digunakan khususnya untuk kita melatih junior-junior ataupun bakal pelapis golfer negara ni? Uh, ah yeah. ya, kita sebenarnya melalui PKNS Management Services ini. Mm. Uh, selain kepada, kepada kita untuk a uh, is a commercial entity, mm. tapi kita melihat kepada Uh, pembangunan sukan golf tu adalah sama penting dengan dengan perniagaan yang kita jalankan. Hmm. Uh, kita di PKNS ini kita telah merangka uh, satu perimit. Okay. Perimit pembangunan yang mana kita bermula dengan uh, open open training for those who are interested in playing golf. Wow. Dia nak anak-anak dia -anak, main dan sebagainya. Hmm. Uh, dan di situ nanti the best players kita akan uh, Pergi ke satu tahap yang kita panggil uh, elite elite training centre. Mm. Elite training centre adalah selected players mm. yang mana ini akan ditanggung oleh syarikat. Okay. Ah, uh, so we will get the the gist of it, yeah, daripada yang base yang banyak banyak ini. Mm. Di mana juga nanti kita bila bila manage a golf course kita akan wujudkan satu uh, training training untuk open to to kids. Okey. So from there nanti dia yang yang baik ni kita akan masukkan dalam elite group ni. Elite group ni kita ada dua dua apa ni? Mm. Uh, dua uh, bahagian. Okay. Satu kita buat weekend training okay. yang kita mungkin akan uh, kita akan dah mulakan di uh, Bukit Beruntung Golf Club. Mm. Sebab itu di Bukit Beruntung Golf Club ni dia ada facilities yang macam tempat tinggal, okay. uh, driving range, channel leasing kan. Uh -huh. Then ada juga yang pemenang ataupun yang yang lebih baik tu kita akan hantar ke I I IEMS eh? hmm. ya uh, UM yeah, yang uh, International di International School, School di Melaka. Okey. So we have now one player dekat sana yang kita taja uh, bersama dengan kerajaan negeri ya eh, melalui hmm. melalui program inilah. Hmm. Program ini uh, kita taja dan we have one player there yang kita hantar untuk dia belajar hmm. uh, dia buat dia dia buat uh, so called like O level, and at the same time dia training golf. So we have we have dua kat situ. Okay. So habis sekolah saja, mm. then kita akan uh, plan out di mana mungkin dekat uh, UUM uh, Golf Academy, yeah, National Golf Academy, or kalau dia dilihat ada potensi yang lebih baik, mm. mungkin kita akan nanti we have collaboration dengan uh, Australia punya Uh, golf academy kat sana. Hmm. Tapi ialah untuk junior kan. Kalau tak saya dah masuk dah. Ha, boleh. <laughs> untuk training sekali. Uh, Okey, mungkin sedikit kata-kata akhir daripada tuan untuk kejohanan kali ini. Uh, saya nak ambil kesempatan ini uh, khususnya untuk berterima kasih kepada uh, ...pemegang antara ataupun rakan-rakan strategik hmm. yang turut sama... bekerjasama dalam pelaksanaan penganjuran kedua-dua kejohanan ini. Saya ambil contoh PKNS Golf Management hmm. and Services, Sinab Rahat. Kita ada Malaysian Golf Association. Hmm. Kita ada juga UUM, uh, International School of Melaka... Hmm. ...yang menjadi salah satu uh, pelaksana dalam kejohanan junior. Dan kita ada Asian Tour yang melaksanakan uh, untuk kejohanan Selangor Masters... Jadi so, ini antara selain itu juga kita ada juga penaja-penaja yang membantu seperti anak-anak syarikat kerajaan negeri, kita ada uh, pihak berkosa tempatan, kita ada juga badan-badan berkandung di bawah kerajaan negeri yang telah bersama-sama menjayakan pelaksanaan kejohanan kali ini dan saya berharap uh, dan juga menyeru kepada semua masyarakat ataupun khususnya pemain-pemain golf tempatan hmm. jemputlah datang ke kelab Golf Sri Selangor pada kejohanan ini nanti hmm. untuk sama-sama kita saksikan pro-pro uh, player khususnya ke Selangor Masters pro-pro player kita dan juga pemain-pemain Malaysia kita yang, yang beraksi so kita berikan sokongan kepada pemain-pemain ini suka saya nak nak, nak maklumkan untuk kejohanan tahun lepas Selangor Masters hmm juaranya adalah Malaysian. Oh. Jadi saya saya cukup yakin dan saya berharap tahun ini juga kita dapat mengekalkan insyaallah kejuaraan, itu kita masih lagi ada semangat semangat daripada sukan Asia ha, sekarang ini Harap pula sukan para Asia jadi kita harapkan kejayaan Malaysia di luar negara itu dibawa ke sini ha, kita sebagai tuan rumah ni ha, jangan kalah Betul. all the best Hanya kita ucapkan di atas penganjuran kali ini penganjuran kejuaraan go antarabangsa di Selangor jadi kita harapkan yang terbaik walaupun dengan cuaca yang tidak menentu jadi kita harapkan perjalanannya baik-baik ya, belaka selamat. terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Tuan Haji Zubi Idris, Ketua Pegawai Eksekutif Gaul Management Pembadanan Kemajuan Negeri Selangor dan juga Tuan Mazhan Mujail, Ketua Penolong Setiausaha Bahagian Pengusaha Sumber Manusia merangkap Setiusaha Maksat Selangor. Terima kasih. Terima kasih Raman. banyak. Terima kasih. Okey, seterusnya kita nak ke cerita Pagi Pahang. Di Pahang, kita akan menyaksikan usaha anak muda memperkasa hasil seni karangan tanjak tradisional. Terus saja bersama dengan rakan pelapor kita di sana. Atira, silakan. Baik, saya kini berada di Kampung Senggora Maran di mana melihat usaha seorang anak muda yang mahir mengarang hasil seni tanjak pelbagai bentuk. Jadi untuk mengetahui bagaimana permulaan minat terhadap seni ini, saya bersama dengan pengarang tanjak Muhammad Nur Hadi Zainuddin. Jadi tuan mungkin tuan boleh kongsikan terus bersama kami bagaimana permulaan minat terhadap seni ini. Ya, terima kasih. Saya mula minat dengan tanjak ini apabila saya melihat rakan-rakan saya mula memakai tanjak. Kemudian saya mula membeli dan saya datang minat. Kemudian saya mencari guru. Dan bila saya mencari guru tu saya jumpa dengan Akademi Seni Tradisional Warisan Melayu dan saya berguru di akademi tersebut. itulah permulaan. Okey baik tuan, melihat kepada pelbagai tanjak yang ada mungkin tuan boleh kongsikan bersama kami jenis-jenis tanjak bagaimana dan daripada negeri mana yang tuan a apa ni mahir buatlah. Okey, kebanyakan tanjak yang saya pelajari sebenarnya saya masih belajar aa, dan banyak lagi tanjak yang saya masih belum pelajari. Dan tanjak yang saya boleh buat setakat ini tanjak dari segi dari negeri Pahang, Perak, aa, Terengganu, Selangor. Aa, biasanya kalau dari Perak tu tanjak yang patah kepak di Selangor Balong Raja di Terengganu Belalai Gajah di Pahang Helam Nyusangin ha, itulah antaranya lah Tuan, katanya mula tadi minat kan? Jadi mungkin dah masuk dalam pasaran dan mungkin tempahannya kebanyakannya daripada mana dan jenis-jenis macam mana yang orang ramai minat untuk membeli tanjak ini? Okey, biasanya yang tempahan daripada Jabatan Kerajaan ada, daripada orang persendirian pun ada. Contohnya waktu perbarisan hari Merdeka, ada juga yang berbaris Merdeka dan menempah untuk satu, untuk perbarisan lah. Kemudian dari segi tempahan individu ada yang menghantar kain ada, daripada majlis-majlis perkahwinan pun ada, ada istiadat pun ada. Tuan, berbalik kepada permulaan tu, berapa lama Tuan mengambil tempoh untuk mahir untuk sasar tanjak ni? Okey, dalam pembelajaran tanjak saya, dia ada pembelajar dan ulang kaji. Jadi apabila belajar dengan guru tu Kita ada buat ulang kaji dengan guru Kemudian kita balik kita ada buat ulang kaji semula Dan apabila disahkan untuk uh, Katakan untuk dijual Kemudian uh, Kita akan start menjual Bila kita jual tu secara tak langsung kita akan mengulang kaji Jadi makin banyak tempahan Makin banyak kita mengulang kaji dan semakin mahir Itu. Tuan yang terakhir melihat kepada Kemodenan pakaian kita kan jadi pendapat Tuan uh, adakah tanjak ini Masih lagi dihargai oleh orang-orang kita tuan Okey kalau kita tengok sekarang ni banyak yang orang tengok pakai tanjak je majlis, oh nak pergi kahwin ataupun bersilat, oh hantua, ajubat. Pada saya tak kira siapa tanjak ni perlu ada pada kita orang Melayu. Sebab dalam konsep alif bata alam Melayu, alif melambangkan agama dan agama Al-Quranlah. Ba melambangkan bangsa. Bangsa melambang keris, keris melambang se Melayu. Jadi, ta melambangkan tanah Melayu, tanah yang kita bijak dan tanjak dia punya simbolik. Jadi, orang Melayu or, perlu ada tanjak dan orang-orang muda patut belajar sebab daripada tanjak tu kita akan start belajar sejarah dan kita akan terbuka or, banyak tentang sejarah. Baik, tuan. Terima kasih atas perkongsian bersama. Jadi, sekian itu saja cerita pagi dari Pahang. Kembali ke studio. Baik, terima kasih Atira Raka Pelapu untuk cerita pagi Pahang. Selanjutnya kita akan membicarakan tentang satu anugerah yang telah berlangsung semalam yang sangat prestij untuk kita meraihkan dan juga memberi penghargaan kepada mereka yang telah menjayakan budaya kerja selamat dan sihat di tempat kerja masing-masing. Dan untuk itu kita bawa kata tamu syukur kita persilakan. Yang pertama Insinyur Dr. Dr. Majahar bin Abdul Rahman, Timbalan Ketua Pengarah Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan. Selanjutnya kita persilakan Datuk Insinyur Ahmad Reza bin Gulam Rasul serta Profesor Datuk Dr. Kasim Haji Masukkan sudi hadir pada hari ini Untuk kita membawakan tentang Apa yang telah berlaku semalam Di Anugerah Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara National OCE Award 2022 Jadi sebagai permulaannya Mungkin uh, tuan boleh kongsikan kepada kita Tentang gambaran tentang anugerah yang sangat berprestij ini Sebenarnya Terima kasih uh, Anugerah Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara uh, Merupakan anugerah uh, yang Memberikan pengiktirafan negara kepada organisasi, syarikat dan individu yang telah berjaya mempraktik dan mengamalkan sistem pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan yang cemerlang di organisasi masing-masing lah, -masing. dan organisasi organisasi yang terpilih untuk memenangi anugerah ini merupakan organisasi-organisasi yang telah menjadi budaya atau membudayakan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Uh, dalam organisasi masing-masing dan uh, kriteria pemilihan hmm. sangat ketat lah, eh, yeah. untuk terpilih uh, bagi memenangi anugerah uh, keselamatan dan kesihatan pekerjaan negara ini. Uh, jadi sejak bila kerajaan mula mengenalkan anugerah ini kepada pihak-pihak yang terlibat? Uh, anugerah ini telah uh, diperkenalkan 27 tahun yang lepas lah, uh, pada tahun uh, 1995 hmm. dan uh, dan ini masih berterusan dan makin lama kita menerima lebih banyak penyertaan dan setakat ni sekitar 500 eh uh, individu, uh, organisasi uh, dan juga syarikat telah uh, menerima pengiktirafan bagi anugerah yang berprestij ini. Baik, sebelum kita terus bertanya kepada pemenang-pemenang kita yang tersenyum nampaknya di sebelah sana, mm -hmm. kita nak tanya sikit perbezaan uh, pengiktirafan pada tahun ini sebelum dengan tahun-tahun sebelumnya kalau kita lihat eh pada tahun ini penyertaan tu semakin banyaklah eh kalau banding dengan tahun sebelumnya dia peningkatan sekitar 14% penyertaan dan kita juga memberi pengiktirafan khas pada tahun ini kepada dua organisasi satu tentera laut diraja Malaysia tentera TLDM ni kerana ketenteraan ini sebenarnya dikecualikan ya eh, daripada perundangan berkaitan keselamatan dan kesihatan pekerjaan yang uh, sedia ada yeah. tetapi mereka telah mendapat pengiktirafan eh ISO 45001 sistem pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan uh -huh. dan telah mempraktikkan sistem pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan yang cemerlang di organisasi mereka yeah. uh, dan juga anugerah khas kepada Malaysian Society of Occupational Safety and Health mm -hmm. uh, yang uh, sejak 1971 lagi telah menyumbang eh ke, uh, untuk mempertingkatkan aspek keselamatan dan kesehatan pekerjaan uh, melalui aktiviti NGO mereka dan mereka juga pada tahun ini telah menjadi host Asian Pacific Occupational Safety and Health Convention yeah. uh, uh, di, yang diadakan uh, bersekali dengan uh, anugerah uh, ini uh, dan juga uh, yang uniknya anugerah pada uh, kali ini kita menerima mm. 150 penyerahan mm. uh, peserta di peringkat antarabangsa andre yang hadir pada malam tadi. Yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mm. Dan sekarang ini kita akan beralih pula kepada wajah-wajah pemenang kita di sini. <laughs> yang pertama, kita akan bersama dengan yang berbahagia, Datuk Insenior Amar Izzah, selaku Ketua Pengarah Jabatan Kerja Raya yang merupakan salah seorang pemenang pada majlis yang berlangsung pada malam tadi di One World Hotel, warna utama. Jadi, boleh Datuk kenalkan. diri juga orang yang datuk wakili sebenarnya. Silakan. Terima kasih, Irfan. Yeah. Uh, saya daripada dapat Jabatan Kerja Raya sebagai Ketua Pengarah, seperti yang mungkin yang kita tahu Jabatan Kerja Raya ini adalah agensi teknikal kerajaan yang bertanggungjawab untuk pembinaan infrastruktur infrastruktur dan bangunan-bangunan kerajaan dan juga penyelenggaraan. Jadi kita ada lebih kurang 21,000 pekerja di seluruh negara dan juga yang melibatkan pejabat, workshop, depo dan sebagainya dan juga tapak-tapak projek seperti Jabatan Kerja Raya, Jabatan Teknikal, dan pada masa bila-bila masa kita melaksanakan hampir lebih kurang 10,000 projek hmm. pada masa yang sama. Jadi itulah cabaran kita dalam kita mengambasikan keselamatan dan kesihatan tapak projek dan pejabat kita sentiasa terjaga. Hmm. Jadi kalau tidak keberatan, kan, boleh kongsikan tak apakah antara rahsia kejayaan apabila Bihak Tuan telah pun berjaya mendapat anugerah Ketua Pegawai Eksekutif CEO KKP. Silakan. Okay, InsyaAllah. Uh, ini bukan rahsia sangat, tapi secara amnya saya rasa pada peringkat permulaan kita hendaklah ada niat dan itizam dan juga komitmen untuk memastikan pejabat kita dan juga semua tapak-tapak projek kita sentiasa dalam keadaan selamat, sihat untuk pekerja dan juga kondusif untuk para pekerja sama ada di pihak kerajaan ataupun kontraktor-kontraktor kita. Cara menghadapinya adalah satu kita hendaklah mengamalkan dan kerap turun ke padang bukan saja dari peringkat pengurusan bahkan di peringkat negeri, daerah dan sebagainya Turun Padang ni bukan hanya mata-mata ke pejabat kita, ke workshop JKR, tetapi juga ke tapak-tapak projek yang jika laksanakan di seluruh negara. Dengan ini kita dapat membuktikan dan menunjukkan komitmen kita kepada pegawai, pada staf kita dan juga pada kontraktor perundi kita bahawa kita sangat menitik beratkan aspek keselamatan dan juga kesihatan di samping isu-isu lain seperti kualiti, kemajuan kerja di projek dan sebagainya. So komitmen ini hentaklah kita tunjukkan sepanjang masa. Jadi di samping itu, seperti sebut kata ini, PKKPK juga ada dasar untuk meningkatkan tahap keselamatan dan kesihatan. Maka kita hendaklah menterjemahkan rasa tersebut dari segi sistem kerja kita. Dari segi garis panduan, kita juga mengamalkan sistem pengurusan kualiti ISO. Dengan ini semua tapak projek dan pejabat kita diaudit. Dengan ini kita dapat cuba memastikan supaya tahap keselamatan kita sentiasa di peringkat yang tinggi. Dan di samping itu juga saya akan memastikan bahawa mesyuarat-mesyuarat yang penting berkaitan dengannya dipengusikan oleh saya sendiri dan kita masukkan juga agenda mengenai keselamatan dan kesihatan ini dalam mesyuarat-mesyuarat projek, mesyuarat-mesyuarat teknikal dan sebagainya bagi memastikan kita dapat deliver projek-projek kerajaan bukan hanya melepati kualiti tapi juga menitik beratkan aspek keselamatan dan kesihatan. Dan itulah kalau itulah kita itulah. nak bercakap tentang matlamat Jabatan Kerja Raya sebagai satu tempat yang hebat dan selamat yang untuk kerja, great and safe place to work. Mm -hmm. Jadi apa yang dibawakan oleh pihak uh, datuk sendiri sebenarnya? Okey, dalam mesti kepada sebut, kita satu kita kena sedar itu hak pekerja kita. Hak rakyat yang berhubung dengan kita, hak konduktor kita untuk memastikan mereka sentiasa selamat dan selesa. Jadi dengan demikian kita juga kena mematuhi apa-apa dasar yang telah ditetapkan dan segala gerak kerja kita, polisi dan sebagainya hendaklah ke arah yang tersebut seperti yang dikatakan tadi kita ada sistem bukan hanya mata sistem bagi memastikan sistem berfungsi kita nak kita akan melaksanakan audit betul. pada setiap tahun pada setiap masa dan kita bentangkan keputusan tersebut dan kita buat penambahbaikan dan juga kita membetulkan apa pun yang tidak betul. Baik, itu yang terbaik ya eh? untuk Insya kita Allah. betulkan apa apa yang kita rasa mungkin tidak betul kita betulkan sama-sama. Ya. Itu yang terbaik betul. untuk ya. jabatan kita sendiri. Terima kasih ucapkan Insya kepada Allah. Datuk untuk kongsian itu. Seterusnya kita beralih pula kepada Profesor Datuk Dr. Kasim. Jadi Datuk kongsikan siapakah diri Datuk dan juga orang yang diwakili sebenarnya. Silakan. Ya tentunya uh, saya mewakili warga Universiti Malaysia Sabah yeah. Berasa bangga kerana ini merupakan satu pencapaian yang sangat menggalakkan Dan membanggakan uh, pada Universiti Malaysia Sabah Universiti ke-9 IPTA di Malaysia Dan salah satunya Universiti, Universiti di Sabah um, Juga Uh, tentunya juga uh, dengan pelajar yang ada di universiti sekarang ni sebanyak 22,300 dan staf kaki tangan dan ahli akademik semua uh, dan lingkungan 3,200 ini tentunya satu pencapaian yang sangat membanggakan kepada warga universiti Malaysia Sabah dan memastikan bahawa kita di universiti ini sebagai peneraju kepada isu-isu keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Jadi ini anugerah yang telah disampaikan malam tadi merupakan satu pengiktirafan kepada kepada komitmen yang telah diberikan oleh seluruh warga Universiti Malaysia Sabah bukan hanya terhad kepada pengurusan-pengurusan tertinggi tetapi melibatkan semua kakitangan ahli-ahli akademik dan juga student Ya. Jadi memastikan bahawa warga universiti ini dalam keadaan selamat dan sehat. Jadi inilah antara uh, message yang ter, yang uh, anugerah ini message yang sangat besar uh, betapa pentingnya keselamatan dan kesehatan uh, kaki tangan dan juga uh, student di kampus. Ya. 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 Baik, bagaimana sebenarnya dato? mendapatkan kerjasama, kaki kerja tangan yang lain untuk melaksanakan aktiviti KKP di tempat kerja di bawah selain Dato' sendiri? Ya, uh, sepanjang saya menarajui universiti ini, uh, kita ada tiga peringkat uh, di mana kita ada jawatan kuasa keselamatan kesihatan di peringkat uh, Induk. Yang di uh, Induk ini saya mempengurusikan. Manakala kita ada uh, juga uh, tubuhkan satu sekretariat iaitu pusat keselamatan dan kesihatan yang dipengerusikan yang diketuai oleh seorang profesor dan bidang uh, OSH juga sendiri dan uh, PTJ pusat uh, Tanggungjawab kita ada 68 juga dipengerusikan oleh PTJ PTJ. Jadi setiap uh, masa kita akan berbincang jadi ada kiranya ada isu tentang keselamatan kesihatan kita dapat tangani. Uh, dengan cepat memastikan uh, supaya keselamatan kesihatan ini kita tak tak ta ada kompromi Betul. dan kita telah mencipta satu sistem uh, uh, apa nama sistem perhubungan atas talian nadopod nama dia di mana uh, warga kampus boleh terus membuat laporan, laporan atas talian uh, ya jadi dengan sistem yang ada ini ini memberi uh, kesegeraan untuk menangani beberapa isu-isu yang berkaitan dengan keselamatan kesihatan dalam kampus Baik. dan sama ada kampus uh, di UMS di Kota Kinabalu juga kita ada kampus uh, pertanian listari di Sarakan dan juga di UMS kampus antarabangsa Labuan jadi ya. penonton jawab sudah bagaimana sebenarnya pemenang-pemenang kita dapat menyaksikan impian itu kerana kerjasama yang diberikan oleh semua pihak untuk kita mendapat kejayaan bersama. Terima kasih ucapkan kepada uh, Senior Teknologis Dr. Majah Abdul Rahman, juga Datuk Insinyur Amar Ezra Ghulam Rasul dan juga Profesor uh, Datuk Kasim Haji Masud telah berkongsi kepada kita tentang anugerah keselamatan dan keselamatan kejayaan negara National OSH Award 2022. Tahniah ya. lagi saya ucapkan kepada pemenang. Ya. Terima kasih banyak-banyak. Ya. Terusnya, tuan-tuan dan puan-puan, uh, kita akan melihat satu segmen iaitu segmen biar betul tentang benda negara Israel. Jom kita yang terlebih dahulu. Tular rakaman sekumpulan penumpang sebuah kapal persiaran menyanyikan lagu negaraku turut dipaparkan jalur gemilang yang dipasang bersebelahan bendera Israel. Biar betul. Saya mendapati ia rakaman lama yang ditularkan kembali sekaligus mengundang salah faham. Menurut pihak berkuasa, kejadian disyaki berlaku pada September tahun lepas. Ia dipercayai dirakam ketika sekumpulan warga Malaysia mengadakan lawatan ke sebuah negara bersama agensi pelancongan. Kertas siasatan dibuka mengikut Akta Lagu Kebangsaan dan Akta Komunikasi dan Multimedia. Orang ramai digesa tidak menyebar maklumat tidak benar. Perbuatan berkenaan merupakan kesalahan undang-undang. Jika ada terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Okey, satu program menarik daripada PTPTN yang memberi peluang kepada ibu bapa menjadi superhero iaitu bulan menabung simpan SSPN. Jadi untuk menerangkan mengenai program ini saya bersama dengan puan Wan Zawiyah Wan Abu Bakar, Pengurus Besar Kanan Jabatan Komunikasi Korporat dan Pemasaran PTPTN. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Uh, sangat menarik ya topik kita hari ini peluang ibu bapa jadi superhero. Tapi sebelum itu, kita difahamkan pada 31 Oktober setiap tahun merupakan hari tabungan dan sedunia. Mungkin Puan boleh terangkan lebih lanjut mengenai e sambutan ini. Okay, terima kasih Syafiqah. Yeah. Secara ringkasnya 31 Oktober setiap tahun mm. disambut sebagai Hari Tabungan Sedunia. Mm. Ia bermula pada pada tahun 31 Oktober pada tahun 1924 yeah. di mana telah diputuskan oleh Kongres Bank Sipanak Antarabangsa pada ketika itu bahawa 31 Oktober ni adalah Hari Sambutan Tabungan Sedunia. Mm. Jadi jadi tujuannya apa tujuannya adalah untuk menyemai hmm. menyemai budaya menabung untuk masyarakat seluruh dunia hmm. okey jadi selepas tu setiap tahun eh hmm. ia dijadikan acara tahunan untuk disambut oleh masyarakat dunia hmm. dan di sinilah PTPTN sebagai tabung pendidikan tinggi hmm. negara Uh, mengadakan bulan menabung simpan SSPN hmm. sempena hari sambutan Hari Tabungan Sedunia. Yeah, jadi ini merupakan program signature daripada yeah. PT-PTN BMS ataupun bulan menabung simpan SSPN. Jadi objektif dan juga signifikan program ini. Puan. Sudah tentu objektif kami di PT-PTN menganjurkan BMS 2023 adalah untuk uh, meningkatkan kesedaran eh, mengenai kepentingan penabungan. Di samping hmm. kami ingin mempromosikan produk kami iaitu simpan SSPN. SPN. Hmm. Okey, jadi sebenarnya BMS 2023 ni iaitu bola menabung simpanan SPN kami telah laksanakan pada tahun 2018 lagi. Okey, okay, jadi bermakna tahun ini adalah tahun ke-6. Okey, okay, tahun ini adalah tahun ke-6, kami ada tema okay. eh. Tema pada tahun ini agak menarik iaitu robotik Okey, robotik Robotik ini adalah uh, uh, kami hmm. punya tema, Iaitu ke arah uh, transformasi dunia penjdidelan. Hmm. Sepanjang dengan PTPTN juga, hmm. kami memang ke arah uh, penjdidelan dengan melancarkan My PTPTN pada tahun lepas. Dan uh, yang menariknya juga adalah tagline. Hmm. Tagline itu kami mengajak ibu bapa jom jadi superhero kepada anak anda. Hmm. Di mana kita ajak ibu bapa menjadi superhero kepada anak-anak dalam konteks penabungan, simpan untuk masa depan mereka. Okey. Oh. Okay. Okay. Ha, itu saya setuju sebab so, kita tak tahu masa akan datang jadi apa kan ya, kalau ya. kita dah menabung khususnya kepada ibu bapa dah menabung daripada kecil lagi anak itu ha, mungkin Akhirnya akan datangnya selamat yeah, anak tu lah. kita Terjamin jamin masa depan. masa okey baju yang puan pakai ni difahamkan inilah dia jom jadi superhero yeah, anda betul ah uh, ini untuk sempena bulan menabung ya uh, bulan menabung sedunia so, SSPN okay. ini okey apa di antara program ataupun aktiviti yang dirangka sepanjang program kali ini okey tahun 2023 mm. BMS tahun 2023 uh, Uh, ada satu kelainan berbanding tahun-tahun sebelum ini hmm. di mana pada tahun ini kami uh, mengadakan BMS secara jelajah hmm. di seluruh Malaysia. Okey. Okey, ianya telah bermula pada uh, 28 September yang lalu hmm. di mana kami melancarkan BMS uh, di Salwei Pengamat hmm. oleh yang berbahagia Datuk Noleza hmm. iaitu pengusi PPTTM dan seterusnya kami bergerak ke zon ti, uh, zon timur eh zon timur hmm. iaitu uh, zon timur kami berada di Kuala Terengganu hmm. dan pada pada masa yang sama kami berada di Rantan dan tanda paha. Okay. Dan minggu seterusnya kami berada di zon selatan iaitu di Johor dan pada masa yang sama serentak diadakan hmm. di Negeri Sembilan hmm. dan Melaka. Hmm. Dan minggu lepas saya baru je balik, kita berada di zon utara ha. iaitu kita buat di Pulau Pinang. Okay. okay. dan pada masa yang sama kami berada di Perak, Kedah dan Perlis. Dan insya-Allah hmm. minggu ini mulih esok iaitu 28 Oktober okay. sehingga 29 Oktober kami berada di Kuala Lumpur okay. iaitu di Sunway Velocity Mall. Okey. Okay, jadi uh jemputlah datang beramai ramai dan yang spesialnya tahun ini kami juga ada kempen BMS. Okey. Ah, uh, kempen BMS ni kita adakan selama sebulan hmm. iaitu pada bulan Oktober. Uh, hadiahnya memang cukup-cukup menarik iaitu hadiah wang tunai hmm. hampir RM75,000 okay. dan yang kita cari 766 uh, pemenang. Oh. Okay. Uh, jadi uh, kepada pendengar di luar sana untuk info lanjut mengenai BMS ni uh, boleh layari kita punya portal hmm. www.ptptn.gov.my. Uh, dan so yang jelajah itu juga ...kalau kita boleh lihat di poster itu tadi... ...ada juga aktiviti-aktiviti yeah. menarik yang disediakan. Contohnya macam uh. pertandingan mewarna... Uh. ...pertandingan gokteler, anseson... Uh. ...ada robotik, jingle ...dan dia terbuka kepada ibu bapa dan anak-anak sebenarnya. Uh. Uh, Okey, okay. okay. bila kita menyentuh mengenai simpanan ini... ...mungkin kepada ibu bapa yang tidak mengetahui lagi... ...bagaimana sebenarnya kaedah ataupun instrumen penyimpanan ini... ...boleh puan terangkan dengan lebih lanjut. Okey, simpanan SSPN ini telah uh. diperkenalkan pada tahun 2004 lagi. Yeah. Tujuan dia tidak lain, tidak bukan kita nak menanam budaya menabung supaya ibu bapa tidak bergantung kepada pinjaman semata-mata bila anak dapat melanjutkan pelajaran di universiti kelak. Ya. Jadi Kenapa perlu menabung dalam simpan SSPN? Yeah. Yang menariknya kami ada dua produk iaitu okay. simpan SSPN Prime dan juga simpan SSPN Plus. Yeah. Okey, saya kongsikan dulu uh, keistimewaan simpan SSPN Prime mm. iaitu pendeposit diberi pelepasan taksiran cukai mm. ke atas simpanan sehingga maksimum RM8000 setahun oh. dan telah dilanjutkan insentif ini pada tahun taksiran 2024. Mm. Dan kita juga sediakan perlindungan uh, takaful secara percuma kepada pendeposit. Okay. Ada dividen yang kompetitif dan ada grant sepadam cuma sehingga RM10,000 kepada ibu bapa yang layak iaitu ibu bapa yang mempunyai pendapatan tidak melebihi RM4,000 ketika anak masuk universiti. Okey. Dan data tertentu produk kami, produk patuh syariah ada dijamin oleh kerajaan. Mm. Okey, produk kedua kami, ha. simpan ASSN Plus. Uh, keistimewaan yang saya sebutkan tadi semua dapat dinikmati oleh pendeposit simpan ASSN Plus. Okay. Cuma produk simpan-simpan ini dia lagi menarik yeah. sebab kami tambah ada bahagian simpanan dan juga ada berita takaful. Mm. Jadi, ada enam pakej dan perlu ada komitmen untuk menabung setiap bulan. Maknanya komitmen bulanan. Uh. Jadi, um, manfaat tambahan yang kami sediakan di sini adalah pelindungan takaful sehingga 1.2 juta tertakluk kepada pakej yang dipilillah okay. dan perlindungan kepada penerdeposit itu sehingga umur 69 tahun. Dan macam-macam manfaat lagi yang kami sediakan uh, di mana uh, uh, yang menariknya ada khairat kematian kepada oh. penerdeposit, pasangan dan lima anak yeah. dan produk kami ini tidak memerlukan pemeriksaan kesihatan untuk lima pakej kecuali pakej belianlah yang ada bertanya mengenai kesihatan uh, penerdeposit. Okay. Jadi amat menarik. Amat Menarik sekali skim yang diwujudkan oleh PTPTN PT, tidak lain tidak bukan untuk menanam budaya menabung kepada ibu bapa. Hmm. So, itu tadi dengan apa puan katakan menanam budaya menabung. Rata-rata yeah. di Malaysia ini bagaimana dengan budaya menabung itu kan? Itu yang kita risaukan sebab menabung ini ialah untuk masa hadapan. Yeah. Tapi mungkin masih ramai yang belum lagi cakna akan kepentingan menabung khas, khususnya untuk anak-anaknya. Okey, kalau kita tengok penerimaan produk simpan SSPN ini semakin tahun semakin diterima lah. hmm. sebab yang menyimpan itu semakin tahu semakin meningkat. Ya. Tapi kita kita lihat uh, secara uh, prinsipnya secara uh, dasarnya hmm. uh, minat nak menabur tu kesedaran menabur tu masih rendah. Hmm. Uh, mengikut uh, kajian yang dibuat oleh Ringgit Plus eh, di mana hmm. 70% rakyat Malaysia mempunyai simpanan yang kurang daripada RM500 sebulan dan ya. tidak mempunyai simpanan tetap. Hmm. Jadi di sinilah kesedaran yang kami ambil uh, sebagai tabung pendidikan tinggi utama negara hmm. untuk mewujudkan produk simpan SSPN hmm. supaya uh, kita bagi keistimewaan kepada ibu bapa hmm. yang menabung hmm. supaya dia minat nak menabung di samping kami sediakan hadiah-hadiah yang menarik aktiviti-aktiviti hmm. uh, yang menarik sepanjang tahun. Ya. Okay. pun sekali lagi boleh wawarkan mengenai program yang akan dijalankan ini BMS 2023 ini dan juga sedikit harapan daripada PTPTN. Okey, harapan kami di PTPTN yeah. kami nak memastikan setiap keluarga di Malaysia ni, setiap rumah di Malaysia ni ada sekurang-kurangnya satu akaun simpan SSPN. Yeah. Kerana apa tahu? Kerana banyak sangat keistimewaan yang disediakan melalui simpan SSPN. Dan saya menyeru kepada semua, jemputlah datang beramai-ramai, ke Sunway Velocity Mall mulai 28 Oktober sehingga 29 Oktober uh -huh. banyak hadiah-hadiah menarik yang kami sediakan banyak aktiviti-aktiviti menarik yang dapat disertai oleh ibu bapa dan juga anak-anak uh, uh -huh. uh, jom jadi superhero anak anda dengan menyimpan untuk masa depan mereka simpan-simpan-simpan yeah. jaminan masa depan ya yeah, itu okay. dia jadilah superhero kepada anak-anak anda terima kasih banyak-banyak Puan Wan Zawiyawan Abu Bakar Pengurus Besar Kanan Jabatan Komunikasi Korporat dan Pemasaran PT PTI kerana sudi bersama dengan kita hari ini untuk berkongsi satu program cukup menarik daripada PTPTN. Terima kasih Puan. Sama. Okey, seterusnya kita nak bersama dengan pegawai Met Malaysia untuk melihat bagaimana sebenarnya ramalan kaji cuaca untuk hari ini. Silakan Met Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada pagi ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej radar menunjukkan keadaan cuaca yang cerah dan baik untuk kebanyakan negeri di sekitar semenanjung pada pagi ini dengan hujan lebat pada pagi ini dilihat lebih tertumpu di sekitar kawasan pesisir pantai kebanyakan negeri di sekitar semenanjung terutamanya di beberapa daerah iaitu di sekitar daerah Kemaman di Terengganu dan juga daerah Kuantan di negeri Pahang cuaca hujan lebat untuk kawasan-kawasan ini dijangka akan beransur reda menjelang tengah hari nanti bagi tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak berbeza keadaannya untuk kedua-dua negeri berkenaan apabila tidak dapat dilihat ribut petir kini sedang berlaku di kebanyakan bahagian untuk negeri Sarawak kecuali di sekitar bahagian barat negeri berkenaan seperti di Kuching, Serian, Samarahan dan juga di sekitar kawasan pedalaman Kapit yang dilihat mempunyai cuaca cerah. Untuk negeri Sabah pula ribut petir dilihat turut berlaku di beberapa bahagian di sekitar pantai barat, di sekitar pesisir pantai Kudat dan juga di sekitar bahagian Sandakan. Dan ribut petir untuk bahagian-bahagian yang dinyatakan ini juga akan beransur reda menjelang tengah hari nanti. Untuk tinjauan cuaca sebelah petang ini pula kita menyangkakan Uh, seperti juga hari-hari yang sebelumnya cuaca cuaca pada petang ini masih lagi berlaku hujan lebat dan juga ribut petir untuk kebanyakan negeri di sekitar Semenanjung, terutamanya di sekitar kawasan pedalaman negeri-negeri berkenaan dan cuaca hujan lebat dan ribut petir ini dijangka akan beransur reda menjelang awal malam, kecuali kawasan-kawasan di sekitar pedalaman negeri Kelantan, Pahang dan juga Perak yang dijangka akan uh, berlanjutan sehinggalah ke lewat malam nanti. Untuk tinjauan cuaca sebelah petang bagi negeri Sabah dan Sarawak pula kita turut menyangkakan ribut petir yang akan berlaku untuk kebanyakan bahagian di kedua-dua negeri berkenaan pada petang ini dengan ribut petir yang berlaku untuk kawasan pedalaman negeri Sabah dan juga di sekitar pedalaman negeri Sarawak seperti di Limbang dan juga Kapit turut akan berterusan sehinggalah ke lewat malam nanti. Baiklah, sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersua so, kembali bersama kami dan sahabat Malaysia bersama Irfan dan juga Syafiqah. Yeah. Kita akan teruskan perbincangan kita tentang Pasca Belanjawan 2024, inisiatif anak RACC dalam Belanjawan 2024 ini. Kita yeah. akan bawa ke tetamu cikgu istimewa. Kita silakan yang berhormat Tuan Naik Nazmi Nek Ahmad, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan juga Perubahan Iklim. Assalamualaikum. Walaubah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, kalau kita boleh lihat sedikit perinciannya untuk Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan juga Perubahan Iklim ni, 7.133 bilion kepada kementerian tersebut dan juga peningkatan sebanyak 9.08% berbanding tahun 2023 di mana perinciannya 1.702 bilion untuk perbelanjaan mengurus dan juga 54.30 bilion untuk perbelanjaan pembangunan. YB respon YB untuk perbelanjaan belanjawan 2024 ini. Sudah tentu peningkatan peruntukan pembangunan dan juga pengurusan untuk NRECC Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim ini sesuatu perkara yang kami di NRECC alu-alukan. Ya. Um, kerana uh, ia akan membantu kami untuk menunaikan uh, tanggungjawab dan tugas yang kami ada tetapi ia juga satu amanah yang besar hmm. untuk dilangsaikan kerana uh, NRECC ini dia ada tiga peranan utama, satu jaga sumber asli, kedua tenaga alam sekitar dan hmm. perubahan iklim hmm. uh, dan seterusnya ialah air dan juga pembentungan. Jadi ini adalah uh, tiga sektor yang besar secara tersendiri yang kita kena uh, jaga Uh, dan uh, dalam beberapa perkara, misalnya uh, peralihan tenaga hmm. uh, seterusnya untuk meningkatkan kemudahan untuk rakyat dari segi elektrik dan juga air, uh, NRCC memainkan peranan yang sangat-sangat uh, kritikal. Hmm. Yeah. Dan kalau mungkin boleh kongsi kepada kita tentang antara program-program program yang ter tergariskan di Wakil Menteri Wabi sendiri untuk kita meneraju agenda mampan dan juga peralihan tenaga melalui Belanjawan 2024 ini. Ya, antara perkara utama yang disediakan oleh kerajaan ialah dana mudah cara peralihan tenaga tenaga negara dengan nilai keseluruhan 2 bilion ringgit. Jadi ini akan membantu uh, untuk uh, kita melalui peralihan tenaga. Uh, hmm. Sebab kos peralihan tenaga ini kalau ikut anggaran yang ada pada hari ini daripada badan tempatan dan antarabangsa ialah sehingga 637 bilion ringgit sehingga tahun 2050. Hmm. Ya angka yang sangat besar. Jadi kita perlu ada uh, peruntukan uh, untuk kita mencapai. Hmm. Kita dah umumkan uh, sasaran sifar bersih seawal uh, 20 50. Ah uh, begitu juga um... Uh, daripada institusi-institusi kewangan hmm. uh, disediakan uh, 200 bilion ringgit bagi mendorong uh, peralihan kepada ekonomi uh, rendah karbon jadi ini adalah perkara-perkara yang uh, sangat penting uh, untuk kita uh, melalui proses peralihan dan hmm. seterusnya uh, kita dah ada CGPP Corporate Green Power Program hmm. uh, dan CGPP ini uh, kita akan terus tambah baik dengan uh, untuk kita capai matlamat apa yang dipanggil sebagai third party access di dalam masa yang terdekat uh, mungkin uh, Um... Ya, dia, kalau tidak tahun 2024 pun mungkin 2025 aa, kerana kita percaya ini akan memudahkan proses aa, peralihan tenaga hmm. aa, bagi memenuhi permintaan khususnya sektor-sektor swasta hmm. yang mempunyai sasaran sifar bersih aa, jauh lebih awal daripada kita. 2030 pun ada. Hmm. Ya, jadi aa, kalau kita nak tarik pelaburan masuk dan sebagainya, kita rasa pendekatan dengan membuka third party access ini adalah antara yang aa, mampu untuk membantu kita capai aa, matlamat tersebut. Ya, yeah, NRECC ni antara kementerian yang begitu <coughs> banyak sebenarnya portfolio di bawahnya. Jadi kita tidak boleh lupakan juga berkaitan dengan uh, subsidi tarif elektrik. Uh, ini yang memang acap kali dibincangkan khususnya di media sosial. Jadi hari ini kita nak bertanya terus kepada YB berkaitan dengan belanjawan 2024 yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri baru ini. Di mana ada juga dia menyentuh mengenai subsidi tarif elektrik ini. Jadi bagaimana tahun hadapan adakah ini akan diteruskan atau bagaimana? Ya, kita akan teruskan subsidi. Hmm. Cuma penekanan yang dibuat oleh yang amat berhormat Perdana Menteri ialah subsidi kita haruslah bersasar. Hmm. Jadi, tidak boleh tersasar. <laughs> Sebab kalau bila kita bercakap tentang soal subsidi ini, dia nak membantu orang yang uh, perlu dibantu. Hmm. Jadi, biasanya kita mungkin tak semestinya B40 sahaja. M40 pun kita faham. Kadang-kadang hmm. um, hidup di ibu kota dan sebagainya juga terhimpit dengan uh, kos hari hidup. Uh, tetapi hari ini, subsidi kita, kita bagi secara pukal. Hmm. Uh, bermakna rumah orang uh, apa tu hari ni kita kat studio ni sejuk eh yeah. uh, ada setengah-setengah rumah tu ada 6 8 10 aircon ada kolam renang hmm. mereka pun dapat uh, subsidi elektrik dan uh, statistik menunjukkan uh, 10% pengguna elektrik terbesar hmm. yang biasanya orang kaya-kaya ni menggunakan uh, mendapat 50% daripada subsidi Oh, okay. Jadi sepatutnya subsidi ini untuk orang rakyat yang ada cuma ada kipas, hmm. mungkin satu dua aircon, hmm. ada mesin basuh, itu okey. Hmm. Ya, tetapi kalau dia dah begitu uh, mewah, uh, tak patut dapat uh, subsidi. subsidi. Dan hmm. um, untuk tahun 2023, hmm. tahun hmm. ini, Uh, waktu itu belanjawan kerajaan ialah 381 bilion ringgit mm. dan waktu itu uh, anggaran subsidi ialah sekitar 60 bilion tetapi mm. hari ini dengan kenaikan harga minyak dan sebagainya mm. dah sampai ke 81 bilion. Oh. Eh, jadi itu jumlah yang sangat-sangat besar kita habiskan. Kita mm. tahu misalnya eh, anak saya pun sekolah dan sebagainya. Mm. Kita tahu bagaimana yang mak bue mak perdana menteri memberi tumpuan khusus untuk tanda-tanda sekolah kebangsaan. Mm. Itu benda yang asas. Mm bukankah lebih baik kita dapat jimatkan untuk kita subsidikan orang kaya dan kita berikan kepada orang-orang uh, miskin dan juga kita salurkan yang selebihnya kepada uh, klinik, hospital uh. dan juga sekolah yang memerlukan duit tersebut. Jadi sebab itu, um, saya boleh ber boleh mengucapkan tahniahlah kepada uh, pe penjawat-penjawat awam. Uh di NRECC dan juga di Suruhanjaya Tenaga sebab kita menyahut seruan PM daripada 1 Januari 2023 lagi kita telah merupakan antara yang awal yang memulakan subsidi bersasar hmm. dan hasil daripada penjimatan mula-mula untuk sektor komersial dan industri hmm. yang syarikat-syarikat yang menggunakan voltan tinggi dan juga sederhana dan seterusnya kepada pengguna-pengguna hanya 1% pengguna elektrik yang paling besar okay. kita telah jimatkan kerajaan daripada unjuran subsidi di sekitar 20 bilion kita dapat jimat 4.6 bilion ringgit itu hmm. satu penjimatan yang besar hmm. dan uh, melangkah ke depan ya kita ada mekanisme ICPT yang kita kira kita punya tarif elektrik ini kita akan teruskan peralihan hmm. yang mana kita akan uh, secara beransur-ansur bukan secara mendadak, hmm. kita akan uh, meningkatkan uh, tarif ataupun melepaskan kos bahan api uh, yang digunakan untuk menjana elektrik ini kepada uh, isi rumah yang uh, paling kaya. Ya. Oh. Jadi itu antara usaha yang kita akan terus lakukan uh, tetapi kita akan terus uh, subsidi golongan B40, golongan M40 dan uh, program misalnya hmm. kita ada program eh uh, rebat bil elektrik RM40 untuk uh, golongan miskin tegar hmm. kita belanjakan RM55 juta ringgit untuk 160000 isi rumah yeah. okay. ya pada tahun ini kita akan terus laksanakan uh, program tersebut jadi kalau orang yang susah, malah orang sederhana, tak payah risau. Mm. Uh, tetapi uh, kita akan lebih uh, alihkan daripada rumah-rumah yang, uh, isi rumah yang kaya, uh, uh, subsidi elektrik tersebut. Saya nak balik, bila YB kata tak perlu risau itu, kebanyakannya akan fikir bagaimana sebenarnya kaedah pelaksanaan, bagaimana sebenarnya kementerian ingin tahu bahawa mereka ini B40 ataupun M40 atau T20, bagaimana? Adakah akan dipahalusi lagi kaedahnya? Ya, buat masa ini kita masih lagi mengira uh, tarif elektrik ini berdasarkan penggunaan. Hmm. Jadi secara lebih kuranglah lah maknanya kalau uh, yang baru-baru ini kita naikkan yang 1% tu hmm. Uh, 1500 kilowatt per jam. Okay. Uh, penggunaan mereka dan itu anggaran dia bil dia lebih kurang RM700 sebulan. Okay. Jadi mereka terkesan. Uh, jadi kalau uh, kena bayar RM500 atau RM400 itu pun besar kan. Betul. Tapi itu setakat ini tidak terkesan lagi lah. Hmm. Uh, tetapi kalau yang biasa, biasa ni bayar RM200, RM300 mungkin. Yeah. Uh, itu pun rm So ya yeah, uh, anda mungkin tak perlu risau. Ha. Ya, jadi jadi cuma ya, yeah, macam kadang-kadang orang mengadu dan sebagainya, dia lupa bahawa hari itu bulan 5 bulan 6 tu sangat panas hmm. penggunaan elektrik lebih dan sebagainya itu memang meningkat itu tak ada kaitan dengan hmm. tarif ya tapi pada masa yang sama kita nak berlaku adil juga hmm. yang mana kita juga nak mudahkan dan kita telah mula mudahkan pemasangan solar okay. sama ada di peringkat syarikat maupun di peringkat isi rumah jadi kita tahu banyak orang yang T20 ataupun yang betul-betul 5 10% di atas ni biasa di rumah dia biasanya lah rumah dia landed dan kalau itu dia ada option untuk pakai uh, panel solar hmm. uh, kalau dulu ada beberapa kekangan dan sekatan sekarang hmm. kita mudahkan sebab kita rasa itulah adil kepada hmm. mereka uh, kita dah naikkan bil hmm. uh, dan itu juga lebih baik untuk alam sekitar Baik Dan perincian yang telah diberikan oleh YB sebenarnya sangat-sangat padat hmm. Dan penuh Kita dah faham tentang isu Subsidi tarif elektrik ini hmm. Dan siapa yang perlu dapatkan Ianya bersasar hmm. Dan kalau kita nak bercakap tentang Satu lagi isu Iaitu tentang pengurusan air hmm. Ianya juga Kerap kali kita bawakan Topik ini dalam Sabah Game Malaysia Dan kalau mungkin Wabi kongsikan sedikit komen Tentang pertukaran 1.1 satu satu bilion ringgit Yang pertukaran oleh kerajaan Untuk menyelesaikan isu Bekalan air bersih di Kelantan hmm. Di Sabah uh, Di Rep. Salah buat dan juga apakah projek-projek konkret yang telah lakukan usaha untuk kita sama-sama menyelesaikan masalah ini sebenarnya? Ya bagi kita isu air ini adalah antara isu hak asasi hmm. uh, rakyat, eh. uh, manu-manusia -manu punlah patut dapat bekalan air yang bersih itu kita tak patut petikaikan. Hmm. Dan bagi sebuah negara kita dekat peringkat nasional ni hampir 97% capaian air kita bekalan air bersih. Kalau di bandar-bandar utama pipe-pipe uh, pembentungan yang disambung sudah sampai 80% tus misalnya hmm. itu angka-angka yang sangat baik tetapi um, agak uh, apa tu kita agak sedih bahawa masih ada lagi ya, yeah. macam sahabat-sahabat kita, saudara-mara -sahabat kita uh, di Kelantan, di Sabah, di Labuan mm. yang tidak dapat menikmati sepenuhnya perkara tersebut. Jadi sebab itu peruntukan uh, 1.1 bilion ini mm. dan antara fokus dia ialah tentang soal uh, kadar air tidak berhasil ataupun yeah. NRW non revenue water. Jadi NRW ni air yang diproses, kita mm. dah belanja untuk proses dan sebagainya tetapi ...tapi bila disalurkan tak sampai sama ada dicuri atau banyaknya bocor mm. ya paip-paip lama yang bocor dan sebagainya dan prosesnya sangat lama nak ganti paip mm. jadi sebab itu kita uh, akan um, meneruskan proses uh, penggantian ada paip-paip ni dah sampai 50 tahun dan sebagainya mm. tetapi kedua ialah juga misalnya di Kelantan uh, kita dalam uh, Proses uh, pembinaan loji rawatan air macang fasa satu. Okay. Uh, jadi ini berkapasiti 250 juta liter sehari hmm. uh, dan um, ini akan meningkat kan rizab bekalan air di negeri Kelantan yang hampir tiada pada hari yeah. ini. Uh, jadi uh, sebab rakyat pun bertanya dia kata kalau Kelantan ni susah nak bayang tak cukup air. Yeah. <laughs> kan. Uh, tetapi ia soal pengurusan yeah. kan. Jadi uh, tapi langkah jangka masa pendek kita akan sediakan uh, lori, kita akan sediakan uh, tangki air dan sebagainya lah uh, untuk membantu. Tetapi tentulah uh, penyediaan loji rawatan air dan juga uh, menambah baik pipe-pipe yang ada itu antara fokus kita. Uh, begitu juga uh, macam di Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan banyak tentang soal uh, kerja-kerja mekanikal macam pengepaman air, ya. penggantian pump uh, dan uh, penggantian uh, jana kuasa. Uh, jadi uh, kita rasa dengan ini uh, satu dia uh, akan membantu untuk aktiviti ekonomi sebab ya. mana ada pelabur nak datang kalau dia tengok bekalan air Yalah. itu tidak terjamin. Uh, tetapi lebih paling penting ialah untuk meningkatkan kesejahteraan hmm. rakyat itu uh, sendiri bila bekalan air ini uh, dapat dibuat dengan lebih baik. Ya. Daripada peralihan tenaga ke solar, kemudian ke tarif elektrik, lepas tu air. air Satu lagi juga di bawah portfolio NRECC <laughs> banyak betul ya di bawah tanggungjawab YB ni iaitu berkaitan dengan hutan dan juga hidupan liar. Kalau kita boleh lihat untuk belanjawan 2024, ecological fiscal transfer for biodiversity conservation EFT dinaikkan kepada 200 juta berbanding 150 juta pada tahun 2023. Ini pula bagaimana dari segi perancangan untuk 2024? Ya, jadi bagi saya ucapkan terima kasih dan ini uh, membuktikan kepimpinan hmm. yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri hmm. Anwar Ibrahim uh, kerana kalau kita lihat uh, program ini sebenarnya bermula tahun 2019 hmm. dan ini sebab kita tahu hutan tanah ni banyak jatuh bawah bidang kuasa hmm. kerajaan negeri. Uh, jadi uh, banyak misalnya kerajaan-kerajaan negeri kata dia minta bagaimana kerajaan pusat dapat sokong mereka hmm. untuk terus menjaga hutan hmm. tanpa membangun atau membuka hutan tersebut tetapi hmm. mereka tentulah perlu uh, sedikit uh, bantuan sokongan. Eh. Hmm. Uh, jadi atas dasar itu uh, maka tahun 2019 kerajaan pusat ketika itu memberikan uh, 60 juta ringgit hmm. uh, untuk EFT ini. Uh, seterusnya 2020 20, 2021 2022 ia dinaikkan kepada 70 juta ringgit hmm. setahun. Uh, tetapi apabila uh, Yamat Bahumat PM bentangkan belanjawan 2023 bila awal tahun ini mm. uh, beliau naikkan kepada 150 juta lebih sekali ganda dan kali ini naik lagi 200 juta yeah. uh, tetapi uh, ini bukan duit percuma mm. ya kita ada dengarlah kisah-kisah beberapa kerajaan negeri misalnya yang buka hutan yeah. kita akan melihat satu bagaimana mereka satu tentulah keluasan hutan yang mereka mm. ada tetapi juga usaha-usaha konservasi mm. kalau nak tambah saiz hutan itu semua akan kita ambil kira Uh, kalau mereka tidak dapat mencapai perkara tersebut kita mungkin tidak akan salurkan misalnya hmm. uh, jadi ini uh, menjadi satu conditional pemberian yang bersyarat hmm. dan wang ini juga hanya boleh disalurkan balik dibelanjakan untuk pemuliharaan hutan Baik. atau konservasi dia tidak boleh uh, nak buat bangunan nak buat oh. apa ni nak buat jalan tak boleh okay. dia kena guna untuk pemuliharaan di dalam hutan itu sendiri jadi uh, kita berharap uh, kita ada misalnya central forest pine hmm. di semenanjung kita ada heart of borneo Ya, yang uh, melibatkan bukan saja Sabah Sarawak malah Brunei dan juga Kalimantan Indonesia itu antara aset-aset besar hutan-hutan yang paling lama yang ada di dunia dan kita nak uh, memelihara perkara tersebut uh, dan kita juga tahu uh, kalau tahun ini banyak berita konflik antara hidupan liar hmm. dan juga manusia sebab hmm. banyak hutan dibuka jadi Betul. kita cuba nak atasi dan Kerajaan juga uh, telah umumkan tabung uh, konflik uh, haiwan liar dan manusia sebanyak 10 juta ringgit yeah. untuk uh, kalau ada kerosakan kebun, hmm. uh, macam pemilik-pemilik uh, kebun kecil dan sebagainya akan dapat dibantu dengan tabung ini. Baik, Wabi. Mari kita beralih pula kepada satu lagi isu tentang banjir sebenarnya. Oh, yeah. Pelan tempatan banjir berkeutamaan tinggi, uh, PT BBT ini telah diberikan pertukaran sebanyak RM250 juta hmm. dan bagaimana ia dapat membantu untuk mengurangkan risiko banjir dan dapat menarik minat pelabur untuk kita kita memacu ekonomi negara hmm. sekarang? Ya, kalau ikut anggaran uh, daripada Jabatan Statistik uh, hmm. DOSM pada tahun uh, 2021 tu antara banjir besar kalau kita ingat hmm. hujung tahun tu ya di Taman Seri Muda malah di uh, seluruh Lembah Kelang, Kelantan uh, dan seluruh negara. Kurs, uh, kerugian yang dialami pada waktu itu ialah 6 bilion ringgit. Hmm. Ya dan uh, ada yang kata lebih tinggi lagi tapi ini kita ambil lah anggaran sebut 6 bilion. Hmm. Jadi um, sebab itu projek-projek ini kita ada 33 projek uh, tebatan banjir berkeutamaan tinggi. Ini jadi prioriti kita yang kita okay. nak buat secepat mungkin. Uh, kos keseluruhan ni 11.8 bilion tetapi dia memakan masa beberapa tahun. Hmm. Uh, tahun lepas dah ada dibelanjakan di jadi jadi tahun ini untuk tahun, uh, the current year ni dibelanjakan 200 50 juta tahun akan datang. Jadi um, dan 24 Projek uh, ini telah pun dapat uh, surat ataupun dalam proses menerima surat setuju terima ya. menjelang bulan Oktober 2023 ya. dan baki akan dikeluarkan pada suku tahun pertama 2024. Jadi memang ini uh, priority kita uh, dan dia ada implikasi dia sangat besar bukan sahaja me, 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 mengelak banjir tersebut ya. uh, tetapi juga soal bekalan air bersih ya. uh, so, soal mengelak uh, banjir lumpur ataupun banjir puing yang ya. kita tahu ada berlaku di beberapa tempat dan juga kita nak membangun sistem programan uh, amalan uh, banjir. Jadi kawasan-kawasan uh, yang akan ditutupi oleh uh, program ini ialah 360,000 hektar yang akan dilindungi dan ia akan melibatkan penduduk uh, seramai 2.6 juta orang yang akan dilindungi. Jadi saya tahu inilah ya dalam parlimen saya faham wakil-wakil rakyat mereka kena menjawab kepada rakyat mereka. Ini antara uh, yang membuatkan uh, kakitangan di NRECC di jabatan uh, JPS tidak tidur malam, ya. bekerja siang malam nak siapkan ialah projek-projek ini. Jadi insyaAllah kita akan terus memberi penekanan untuk projek-projek ini siap demi untuk menjaga kesejahteraan rakyat. Ya, bukan sahaja JPS tidak tidur malam, saya tengok YB juga sibuk ke Hulu dan kehilir <laughs> kerana kalau kita boleh lihat portfolio memang daripada elektrik, air hutan, bintang bintang liah, oh, banjir semualah YB. Ya. <laughs> Terima kasih banyak-banyak YB, Nik Nazmi, Nik Ahmad Sama -sama. Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan juga perubahan iklim kerana sudi bersama dengan kita hari ini untuk pasca belanjawan inisiatif NRECC dalam belanjawan 2024. Baik penonton semua, sekarang ini kita akan terus ke cerita pagi Sarawak bersama dengan pelapor Fazri Hisham Afandi yang telah pun bersedia di sana. Silakan. Terima kasih Irfan dan juga Syafika di Angkasa Puri. Assalamualaikum salam Malaysia Madani. Saya Fazril Hisham Afandi bersama anda pagi ini untuk cerita pagi Sarawak yang kita bawakan langsung dari Tebingan Kuching sempena Festival Waterfront dan juga Sarawak Regatta, acara tahunan yang dinantikan setiap tahun. Dan pada 27 Oktober sehingga 5 November pelbagai pengisian dan aktiviti telah pun disediakan khas untuk anda pengunjung-pengunjung dari dalam dan juga luar negeri. Antaranya adalah Festival Regatta, Festival Sarawak Kitchen, Festival Craft Tekstil Borneo dan semestinya juga Festival Hiburan Regatta dan untuk kita ketahui apakah pengisian-pengisian yang dikelolakan oleh Majlis Seni Sarawak bersama dengan saya pagi ini adalah Ketua Pegawai Eksekutifnya sendiri Puan Dayang Mariana Haji Abang Bol Hassan Assalamualaikum Puan Waalaikumsalam Bagaimana persediaan setakat ini Puan? Uh, setakat ini kita telah uh, banyak sudah uh, siap yang terutamanya kita telah buat saringan Tentang pertandingan um, Kids Talent dengan uh, Battle of the Band mm. So ben itu adalah satu daripada Dua daripada acara yang kita akan ada adalah uh, tujuh, sek tujuh malam mm. kami yang dipertanggungjawabkan Untuk pentas kesenian Dinamakan pentas kesenian lah Untuk daripada majlis seni mm. So pada malam pertama kita adakan Kids Talent Night Which we already um, oredi buat saringan um, umur yang telah menyertai adalah 5 tahun hingga 12 tahun hmm. telah dibuat saringan sangat-sangat uh, ni sangat-sangat uh, apa nama menggalakkan menggalakkan uh, lepas tu malam kedua adalah sound of Borneo hmm. rhythm of Sarawak yang akan menampilkan uh, kumpulan uh, gendang hmm. Melayu Seribuana Kampung Samarang Batu dan hmm. lagi satu adalah uh, kumpulan Yayasan Perpaduan Sarawak yang ini akan mempertengahkan lagu-lagu uh, uh, macam you know lagu-lagu yang adalah di Sarawak mu basically yang mem, mem, mem Berwarnakan uh, Sarawak Lepas tu malam ketiga adalah malam budaya. Ha, ini juga akan menonjolkan kesenian-kesenian uh, yang ada di Sarawak, uh, kesenian suku kaum yang tidak ketinggalan semua adalah kalau uh, dilihat kepada Iban, Melayu, Bidayu, orang Ulu serta Cina pun ada dan yang Melanau. Uh, so akan mempertengahkan uh, kebudayaan masing-masing lah. And then satu lagi adalah waterfront Idol, uh, Ini yang banyak juga yang ni lah banyak penyertaan yang ni. Tapi saringannya akan dibuat pada esok hari uh, pukul di bertempat di um, uh, Maiden Yang siapa-siapa yang berminat uh -huh. boleh datang. Dia berkonsepkan Piramli. So Piramli ini uh, kita akan uh, limit. Penyertaan Umur Adalah 15 hingga ke atas So berkonsepkan Lagu Piramli lah hmm, Kena ikut gaya Piramli Atau bebas gaya sendiri Ya bebas Tapi ada unsur Piramli ah. di situ Cara-cara masing-masing Itu yang kita nak kan hmm, Betul Okay and then Battle of the band Will be menonjolkan Budak anak-anak muda Yang akan uh, Bertarung Dalam persembahan Band mereka Sekali dengan Penyanyi mereka sendirilah. Band pun Menggalakkan sangat Penyertaan dia Lepas tu Pementasan teater Akan diadakan dan juga mm -hmm. ini akan mempertengahkan stand up comedy yeah. yang lokal punya orang yang akan dipanggil dan juga kumpulan sangka kreatif mm -hmm. yang baru-baru ni memenangi apa nama. Uh, pertandingan yang berada di Metik Kuala Lumpur, hmm. uh, inilah yang akan terlibat dan yang akhir malam akhir sekali adalah dua hari bulan hmm. akan mempertengahkan peragaan busana, which uh. busana ni terdiri daripada orang-orang dewasa yang akan meragakan pakaian uh, contemporary uh -huh. yang berunsurkan ethnic um, etnik Sarawak uh. bukan yang tradisional yang diolah-olahkan. Di, di, di ya itu oh, yes yeah. so banyak itu dia di antara aktiviti. Banyak aktivitinya nampaknya Puan. Jadi kepada anda yang berminat nak ketahui, mungkin boleh pergi kepada media sosial Fest Majlis Seni Sarawak itu sendiri Sarawak. untuk ketahui siapa yang perlu dihubungi dan mengetahui apakah aktiviti-aktiviti menarik yang disediakan sepanjang Festival Water Friday ini. Ini saja dapat kami bawakan untuk cerita pagi Sarawak. Di dalam kita juga turut bersolidariti bersama dengan rakyat yang ditindas dalam krisis kemanusiaan di Gaza. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih untuk cerita pagi Sarawak. Daripada Sarawak kita nak mengorek rahsia kecantikan dan juga kesihatan bersama dengan tetamu saya yang sentiasa jelita. Saya kenalkan terlebih dahulu Puan Nur Atira Samsudin pegawai pemasaran Jamu Jelita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar Syafika? Sihat alhamdulillah. Jelita juga orangnya. Ah, sebab apa kita mengamalkan jamu jelita? Alhamdulillah. Hari ini Hari ada iya. tiga produk menarik untuk penonton Sarawak pagi Malaysia mungkin boleh kenalkan terlebih dahulu. Okey, terima kasih banyak Syafika. Ya. Assalamualaikum kom buat semua penonton selamat pagi Malaysia okey pastinya uh, antara percaya di kalangan penonton pagi Malaysia Shafika hmm. ada antaranya merupakan individu yang memasuki usia emas ah dan sebenarnya kalau bercakap tentang usia emas usia yang sebaya mak ayah kita lah hmm. okey ada sedikit perkongsian yang saya nak share baru-baru ini ada baca di Keratan Akhbar 1. juta rakyat Malaysia ada masalah penyakit berangkai okey antara percaya kalau bercakap tentang penyakit berangkai orang sedia maklum bagaimanakah situasi tersebut yang mana kita ni Shafika hmm. kalau makan gula lebih tak boleh hmm. makan garam garam pun garam berlebihan tak boleh makan makanan yang uh, makanan lauk berlebihan pun tak boleh sebab uh, yang mana ada penyakit berangkai pasti tahu hal ini membebankan masalah kesihatan kita. Lagi-lagi kita tahu dengan uh, corak hidup rakyat Malaysia yang tidak aktif, kita ni nak amalkan diet yang seimbang susah sama sekali. Semua makanan kita sedap-sedap belaka dan juga kita ni orang kata apa nak bersenam pun ikut mood. <laughs> selalunya tak ada mood. Ha, selalunya tak ada mood. Dan pastinya hal ini menjejaskan kesihatan kita. Dan betul, uh, orang kata apa, pakar pemakanan kata memang semua orang akan menunjuk perubahan fizikal selari dengan usia tetapi amalan gaya hidup sihat memilih pemakanan gaya hidup yang sihat boleh melambatkan proses masalah sedemikian terjadi hmm. sebab tu kita ni kalau boleh dalam rutin harian kalau kita malas bersenam at least pilihlah pemakanan yang sihat jagalah makan makan dan hidup yang seimbang sebagainya kerana hal ini boleh membantu kita kelak untuk akan datang ada taraf kesihatan yang lebih baik dan sebenarnya kalau nak bercakap tentang jaga makan ada sendiri pun jujur cakap nak jaga makan bukan benda yang mudah sebab makan ni benda yang kadang-kadang kita tak boleh nak kawal lagi-lagi bila kita bosan ke kita mengantuk ke apa yang kita nak buat dah cari makan dan sebenarnya hal ini kita boleh elakkan dengan cara kita amalkan sikit-sikit sahaja dan itu boleh menyumbang juga kepada masa kesihatan yang lebih baik. Dan apa yang tak share hari ini pastinya tentang produk jus dari Dunia Life. Kalau di kaca TV nampak setengah tapi bukan setengah ya Syafiqah. Hmm. Ini sebenarnya saya nak tunjuk lagi demo. Uh, sebenarnya sebotol yang besar ini kita bagi penuh berharga RM89.90 dan ini adalah jus kesihatan, jus dari Dunia Life yang mana kita formulasikan khusus untuk membantu meningkatkan tahap dan taraf kesihatan. Semua aa, orang kata apa yang dekat luar yang selalu ada masalah kadang-kadang itu -kadang cepat letih, cepat lesu ataupun buat anda yang selalu ada masalah tentang aa, orang kata ...apa perihal kesihatan di mana kita mudah sangat cepat jatuh sakit. Hmm. Sebenarnya hal ini boleh juga berlaku oleh kerana faktor usia yang ...atau percaya dan juga oleh kerana kita yang kerap kali terdedah dengan radikal bebas yang pastinya menjejaskan taraf kesihatan kita. Bila bercakap tentang radikal bebas ni, orang semua macam uh, tak familiar apakah benda tu. Sebenarnya kita ni hari-hari terdedah je dengan kotoran, dengan asap, dengan asap rokok dan sebagainya dengan debu-debu uh, dan ada yang individu yang mempunyai tahap imunisasi badan lemah hmm. dan menyebabkan kita mudah jatuh sakit. Jadi just in live ni seperti yang anda lihat di kaca TV, mengandungi 50 buah dan herba yang bermutu dan berkualiti. Dan bahan yang kita pilih sebagai bahan utama adalah buah maku berry. Buah maku berry kalau ada nak tahu terkenal sebagai buah super antioksiden. Yang mana kebaikan maku berry, ada dia mempunyai kadar antioksiden yang sangat tinggi berbanding buah lain. Dan kita memilih buah maku berry sebab tak percaya maku berry ini telah digunakan dari zaman dulu lagi. Mempunyai banyak kebaikan untuk bantu menitrakan radikal bebas yang boleh menjejaskan taraf kesihatan kita. Dan kalau nak tahu sebenarnya jus sudu net ini ni eh? boleh diamalkan oleh yang selalu ada masalah kadang-kadang tu mak ayah kita kan nak solat kena berkerusi ya. aa, yang selalu pergi setiap minggu ada rawatan aa, nak kena dapatkan check rawatan kesihatan ataupun yang ada masalah nak turun tangga tu gigi-gigi lutut. Ah ada masalah sengal-sengal badan, sendi yang sengal-sengal dan sebagainya. Jadi ini adalah produk yang ada jamin mak-mak ayah kita boleh dapatkan, boleh amalkan sebab ini adalah produk yang diformulasi oleh pakar nutrisi dan pakar pemakanan betalia khas untuk bantu meningkatkan mutu tahap dan taraf kesihatan. Dan ini juga produk kalian nak tahu sebenarnya banyak maklum balas yang kongsikan dengan Atira, terutama bayi-bayi mak Atira tak cukup happy bila cakap puan Atira saya minum Jus yes, sedunia ni life alhamdulillah. Aa, saya dah lebih berteraga dah tak ada lagi orang kata apa nak duduk rumah memegap je. Kadang-kadang perasan tak mak ayah kita ni jalan jauh pun tak nak. Betul. Sebab badan ni kata dalam sakit badan duduk lama sangat rasa badan tu letih dan sebagainya. Tapi alhamdulillah dengan amalkan jus seruna adalah tubuh badan lebih sihat, badan lebih bertenaga dan kita juga sebenarnya dah menyumbang. Orang kata apa membantu meningkatkan lagi taraf kesihatan mak ayah kita. Jadi nak dapatkan jus seruna alaf ni kena dapatkan sekarang sebab harga RM80 dan tak tunjuk kepada anda sebenarnya kita menggunakan pati bahan yang berkualiti yang bermutu tinggi dan anda boleh lihat sebenarnya jus Cina Alam ni memang sangat pekat. Ah dia sangat pekat. Ah dia bukan sekadar macam air yang ah, orang kata apa air yang kita bancuhan tu bukan. Dia sangat pekat sebab kita menggunakan pati buah. Pati buah dan pati herba ada 50 buah dari Nusantara Timur Tengah. Ah kita import khas untuk bantu meningkatkan mutu tak dan taraf kesihatan anda semua. Okey. Jadi beralih daripada campuran buah dan Betul. herba ini tadi. Di tengah-tengah ini pula apa ni? Okey, kita dah bercakap tentang taraf kesihatan seterusnya produk Pearl White Beauty Nest. Ini adalah minuman penjagaan kulit. Sebab anda percaya, bila bercakap tentang sarang burung, kenapa nama dia Beauty Nest? Ada ramuan sarang burung yang kita formulasikan dalam produk ini. Dan kalau cakap tentang sarang burung, dekat luar tu sarang burung sangat mahal. Yeah. Tapi jangan risau, dengan produk uh, Puat, uh, ni Beauty Nest ini berharga RM39.90, Puat Beauty Nest sesuai untuk bantu anda mendapatkan kulit yang cantik. Dan ini adalah produk yang sesuai untuk atasi masalah rambut yang gugur, kuku-kuku yang cepat pecah, kulit-kulit uh, kering dan juga yang ada jeragat dan sebagainya. Dan kalau anda nak tahu sebenarnya ramai di di luar yang berusia 40-an yang kita tahu Malaysia ni negara yang panas banyak kongsi dengan atira bahu beliau ada masalah kulit yang sangat sensitif hmm. dan sebenarnya kalau macam umur mak, mak atira umur 60-an kulit dia sangat sensitif yang uh, cepat kering cepat gatal kadang-kadang hal itu terjadi pastinya oleh kerana kulit kita ni dah kekurangan kolagen bila kulit kita kekurangan kolagen kulit jadi sangat nipis elasticity hmm. kulit berkurang memang kulit kita akan cepat gatal cepat naik masalah dan sebagainya jadi um, apa yang anda boleh amalkan selain kita amalkan pemakanan yang sihat yang bantu boost kolagen dalam badan kita hmm kita formulasikan produk Perluak Beauty Nest ni khas untuk anda kerana Watt Beauty Nest kita menggunakan bahan-bahan premium daripada sarang burung, beauty oligo hitayun dan anda di rumah allergic dengan kolagen, jangan risau dalam ini tidak ada kolagen oh. kita menggunakan bahan lain yang mempunyai sama fungsi dengan kolagen yang membantu untuk boost kolagen dalam badan dalam masa yang sama bantu merawat masalah kulit hmm. ini testimoni kita, tak okay. nak share okay. sebenarnya antara yang menggunakan produk Watt Beauty Nest adalah usia-usia 40-an, 50-an ini 55 tahun, Okey, okay. bila kita ni berusia atau tahu memang kulit kita mudah untuk ada jeragat sebab cuaca Malaysia ni panas kadang-kadang bila kulit kita uh, berusia ni uh, sangat sensitif kena panas sikit memang terus naik jeragat dan beliau amalkan produk Powak Beauty Nest dan anda boleh lihat bagaimana perubahannya okey ah anda wow. boleh lihat ah mungkin dekat sini nampak macam editing atau lighting tapi yang nak tunjuk kepada anda ini adalah gambar yang sebenar sebab memang kalau anda jumpa depan depan pun dia tidak ada lagi masalah jeragat uh -huh. dia tidak ada masalah jeragat Ia ini sebab kita pakai kali stick nampak macam berserilah muka uh -huh. dia kan ha, tapi sebenarnya dia memang dah tak ada masalah jeragat jeragat dia dah pudar memang totally pudar dengan amalkan produk Puat Beauty sebab tu uh -huh. saya cakap kerana bila kita meningkat usia ni tak semestinya produk luaran saja dalaman pun penting Betul. untuk penjagaan kulit kita kita dah cakap tentang jus kesihatan dan ha. dah cakap tentang kulit ini yang paling diminati uh -huh. oleh orang ramai nak kurus <laughs> sebab tadi first kita dah cakap kita cakap tentang budaya makan dan makan berlebihan adalah salah satu masalah yang paling besar di Malaysia. Hampir 6 juta rakyat Malaysia ada masalah obesiti oleh kerana makan berlebihan. Dan antara salah satu faktor yang menyebabkan ada masalah obesiti adalah kita tidak ada sistem penghadaman yang sihat. Jadi saya nak share kepada anda. Kenapa hal itu terjadi sebab kita kurang makan serat, kurang hmm. makan buah, kurang makan sayur. Jadi kita formulasikan Lemon Curve ni merupakan minuman laru, minuman serat daripada inulin iaitu dietary soluble fi, uh, fiber kita gunakan untuk bantu anda melancarkan sistem pengharaman bantu anda untuk dapatkan berat badan ideal. Okey, ini pengguna kita yang dah amalkan atau uh, bukan cakap kosong, ini pengguna kita yang dah amalkan. Uh, beliau ada masalah macam cakap lah, masalah berat badan berlebihan. Okay. Tapi dengan minum powad, uh, minum Lemon Curve, sorry. Uh, ini berat Kini Wah. Wow. Kadang-kadang ya. bila kita ada saiz fizikal tidak seimbang kita nampak tua sebelum usia. <laughs> ah. Tapi nampak lagi muda kan dia? Yeah, ah. Jadi sebab tu kita kalau nak ada berat badan yang ideal kita kena kita kena amalkan serat yang mencukupi. Dengan pewat lemon curve ni ada juga kepada anda bagaimana lemon curve ni berfungsi sebenarnya. Okey, kalau anda ada masalah susah lawas, ada masalah selalu makan berlebihan, ada masalah malam-malam tu kalau nak tidur perut selalu penuh, rasa macam padat sebab terlebih makan. Dan cara yang cara yang anda boleh atasi adalah dengan cara belum tidur boleh amalkan kaedah satu hari satu cecair lemon curve kerana lemon curve bantu untuk singkirkan semua lebihan makanan singkirkan toksin singkirkan segala yang dalam perut kita yang tidak lawas hmm. Aa, anda boleh lihat kesan penggunaannya seawal 4 hingga 8 jam esok pagi kita bangun semua akan disingkirkan wow. ini contoh dia macam mana hmm. okey depan hati tidak adalah air yang berisi minyak anda boleh bayangkan minyak tu kita punya ni Shafika sisa makanan sisa makanan kita toksin kita yang hari demi hari kalau kita ni ada masalah susah lawas dia tebal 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 tebal, tebal. Oh. Aa, itulah kita pun makin menebal oh, okey faham <laughs> Aa, jadi apa saya share kepada anda ini adalah lemon curve tadi atas cakap ini adalah minuman yang tinggi serat okey cara dia berfungsi adalah dengan cara serat ni dia menyerap menyerap semua sisa makanan menyerap semua toksin-toksin dalam badan kita dia serap dia kumpul semua kita tengok dia kumpul semua dia kumpul okay. kumpul, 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 kumpul kemudian singkirkan melalui pelawasan jadi anda okay. nak berat badan ideal dapatkan hmm. lemon curve nak kesihatan yang terbaik dapatkan produk hmm. juice redina alive kulit cantik full white business penting harga-harganya Yang penting harga-harganya sangat ramah <laughs> apa what business 30 rm Jus Serena Island rm hmm. Harga di Kaca TV RM54 diskaun khas untuk anda Nakkan diskaun lagi menarik Boleh follow TikTok shop kita Jamu Juta Official Harga lagi murah Berbaloi-baloi murah dia Dapatkan di Jombay Juga dapatkan di Shopee Sebarang hmm. pertanyaan lanjut Boleh hubungi 1800 885510 Atau hubungi nombor yang terdiri Kaca TV Kita ada produk di seluruh Malaysia Ada stock di seluruh Malaysia Hubungi di Kaca TV Nak tahu lebih lanjut tentang produk jamu Cerita WhatsApp 013 35, -35 753 Okey, terima kasih Puan Sama -sama, ati, sudi bersama kita untuk berkongsi rahsia penjagaan kesihatan dan juga kecantikan jamu jelita. Terima kasih. Sama-sama Syafika. Okey, kita nak terus saja bersama dengan Irfan. Ada tetamu yang menarik di sana. Silakan Irfan. Ya, terima kasih Syafiqa. Seterusnya daripada perempuan kita akan bawa tentang satu topik yang cukup menarik berkaitan dengan Asia Pacific Climate Week 2023 dan juga kita akan lihat kepada impaknya kepada Malaysia secara amnya dan juga Johor secara khususnya. Kita bawakan tetamu cukup istimewa kita persilakan Yang Berhormat Lee Tinghan, Pengerusi Jawatan Kuasa Pelaburan, Perdagangan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Johor tentang Asia Pacific Climate Week 2023. YB apa khabar? Hai, khabar baik. Selamat pagi ya. Malaysia. Selamat pagi semua. Ya kita akan terus bercakap tentang Asia Pacific Climate Week ini dan mungkin boleh kongsikan apa yang dikatakan dengan APCW ini sebenarnya YB. Ya, yeah, Asia Pacific Climate Week itu atau dalam ringkasnya APCW adalah anjuran bersama tahun ini ya antara Kerajaan Negeri Johor, Kerajaan Persekutuan dengan Secretariat United Nations. Ia merupakan satu platform kolaboratif yang unik di mana badan kerajaan, bukan kerajaan, pakar-pakar dapat duduk bersama untuk berbincang cabaran dan juga cara penyelesaian berkaitan perubahan iklim. Dia sebenarnya antara satu daripada empat uh, Regional Climate Week ataupun apa yang diajukan yang akan apa tu membawa kepada satu persidangan besar di Dubai nanti di bawah uh, kerangka uh, perubahan iklim perubahan bangsa-bangsa bersatu di Dubai pada November uh, hujung November ini. Dan uh, sebelum APCW ni sebenarnya telah pun berlangsung di Nairobi, Kenya hmm. untuk Afrika Climate Week, yeah. di Riyadh, Saudi Arabia dan, dan juga di Panama City. Hmm. Dan untuk tujuan ini, kita ada satu rakaman daripada Secretary United Nations berkaitan APCW ini. Jom kita saksikan terlebih dahulu. is Niklas Svenningsen. I am working with United Nations Climate Change and I'm very pleased to have this opportunity to greet all RTM viewers and all Malaysians. I am today in Riyadh, the capital of Saudi Arabia, where we are conducting the Middle East North Africa Climate Week. And in less than a month, we will come to Johor Bahru in Malaysia to conduct the Asia Pacific Climate Week. So, what are the climate weeks? Well, United Nations climate change is known for its big international negotiations, place at our COPs. This year, COP28 happens in Dubai. But the fact is that to go from political negotiations to actual implementation of climate action, you need to get your feet on the ground. You need to engage civil society, business, uh, youth governments policymakers researchers everybody together and that is what the climate weeks are about so we are organizing four regional climate weeks in africa here in the middle east region in latin america and the caribbean and asia pacific and what we're getting out from each uh, climate week is not only this networking and insights on solutions and opportunities for collaboration to take more action against the climate change but it was also an opportunity to Reflect the regional realities and needs towards our negotiations at COP later this year when we come to asia-pacific, we're going to look at specific regional needs, and uh, we're talking both about malaysia, southeast asia, and the whole asia-pacific region. it's not only about mitigation and finance uh, and adaptation, but it's very specifically about transport, lifestyles, energy, uh, buildings, food, and so on. i think we can promise that the asia-pacific climate week is going to be a very exciting and interesting event. it is open for everybody. so welcome to climate week i look forward to see you there thank you Terima kasih. ya itu merupakan satu uh, penghargaan dan juga harapan kepada apa yang akan berlaku uh, di Asia Pacific Climate Week 2023 yeah. ini dan kalau kita bercakap tentang kandungannya apa yeah. antara perbincangan kita akan bawakan dalam program kali ini eh kandungannya yeah. uh, untuk APCW eh, ni kita ada empat track utama uh, pertama uh, berkaitan dengan uh, tanah lautan dan juga uh, air. Kedua, berkaitan bandar, pengangkutan dan mobiliti. Ketiga, uh, berkaitan dengan tenaga dan juga teknologi. Keempat, berkaitan dengan kesihatan, ekonomi dan masyarakat. Dan untuk APCW ini, kita menjangkakan uh, hampir 2,000 hingga 2,500 wakil dari lebih 100 negara. Dan untuk buat sementara ini, sudah lebih 1,100 wakil dari 73 negara telah pun berdaftar Dan uh, kita menjangkakan akan men apa tu ada lebih 100 pameran lebih 200 acara berkaitan dengan APW berkaitan dengan perubahan iklim yang akan dianjurkan sempena minggu ni yang akan berlangsung pada 13 November hingga 17 November. Hmm. Dan hasil laporan daripada APCW ini akan dibentangkan dan dipersembahkan sempena persidangan di Dubai nanti. Hmm. Di Dubai tu bila pula YB? Dubai tu akan berlangsung pada hujung November tahun ini. Hmm, tahun ini juga. Yeah. Baik, jadi kita nak lihat kepada kepentingan penyertaan Johor dan impaknya kepada masyarakat sekeliling dengan penyertaan kita terhadap Asia Pacific Climate Week 2023 ini. YB. Ya, yeah. uh, kalau saya boleh kata uh, sebegini tiada seorang pun yang boleh betul, betul terlepas daripada kesan perubahan iklim. Setuju. Ataupun, uh, in other words, there's no plan B on climate change. Sebagai contoh di Johor, kita telah pun saksikan uh, banjir secara besar-besaran pada awal tahun ini. Maka kita perlu tunjukkan komitmen uh, kerajaan negeri Johor, kerajaan persekutuan dan juga semua lapisan masyarakat, masyarakat berkaitan dengan isu-isu perubahan iklim ni. Maka dengan pengajuan APCW ini kita menunjukkan apa tu kita akan ambil usaha untuk menangani isu ni dan kedua dia membuka peluang kepada pakar-pakar tempatan untuk berbincang dengan pakar-pakar antarabangsa kita juga membuka peluang kepada penarikan pelaburan dari segi teknologi hijau dan kita boleh belajarlah dari kawan-kawan kita dari Serantau ini berkaitan perubahan terkini. Ya, Wabi, saya juga difahamkan akan ada Johor Green Deal dilancarkan semasa APCW nanti dan mungkin boleh Wabi kongsikan tentang wawasan untuk perkara ini. Ya, uh, Kerajaan Negeri Johor memang peka berkaitan perkara ini dan uh, untuk untuk tujuan ini kita telah pun menjalankan satu kajian uh, Plan Induk Pembangunan Hijau Negeri Johor dan dijangka dapat dilancarkan uh, dalam uh, APCW ini dan kita telah pun ada tiga objektif utama hmm pertama sekali tentulah berkaitan dengan alam sekitar supaya kita dapat memelihara memulihara biodiversiti Johor kedua berkaitan dengan isu sosial supaya kita ada satu pembangunan inklusif melibatkan semua lapisan masyarakat supaya kita ada kesedaran berkaitan perkara ini dan ketiga berkaitan dengan ekonomi supaya kita dapat menggunakan sumber secara mampan dan di bawah tiga objektif utama ini, kita telah pun mengenal pasti lima teras utama pertama berkaitan dengan sektor tenaga kita perlu ada satu garis panduan untuk um, betul peralihan ke sumber tenaga boleh diperbaharui kedua uh, berkaitan dengan pengangkutan mobiliti kita perlu adakan integrasi reka bentuk yang lebih mampan integrasi uh, macam mana kita boleh memudahkan uh, penggunaan kenderaan awam macam mana kita boleh uh, meluaskan lagi rangkaian pengecasan kenderaan elektrik dan ketiga berkaitan dengan bandar rendah karbon berkaitan dengan ke keempat berkaitan dengan guna tanah alam sekitar dan juga sumber dan kelima berkaitan dengan teknologi terbaru dan juga industri macam mana kita dapat wujudkan satu kitaran ekonomi ataupun circular ekonomi supaya kita kurangkan pembajaran, kita apa tu menggunakan sumber dengan lebih cekap Baik. selain daripada Johor Green Deal apakah apakah lagi pengisian Johor yang akan ada di APCW23 oh banyak lagi tu sebenarnya antaranya kita akan wujudkan satu lancarkan satu penubuhan Johor Sustainability Centre ataupun pusat kelasaran Johor yang akan bergerak sebagai satu badan tunggak untuk usah-usaha hijau ini. dan kedua kita akan ada pertukaran MOU pertukaran Kerja, kerjasama antara syarikat tempatan dengan syarikat asing antara badan kerajaan dengan bukan kerajaan dan ketiga kita ada adakan pameran-pameran dengan, dengan uh, masyarakat tempatan lah, supaya kita tingkatkan lagi kesedaran perkataan perkara ini dan uh, untuk tujuan ini uh, saya menjemputlah uh, rakyat Malaysia wakil tempatan untuk sama-sama menyertai APCW supaya dapat uh, tahu apa-apa uh, yang lebih lanjut melalui uh, pautan www.activacy.int/apcw ni Baik, kita mengharapkan agar aktiviti kita untuk Asia Pasifik Climate Week 23 ini dapat sambutan yang lebih menggalakkan daripada semua pihak dan kita mengharapkan agar perkongsian pada hari ini dapat memberikan manfaat kepada semua yang menonton. Terima kasih kerana kepada YB Leetinghan Pengerusi Jawatan Kuasa Pelaburan, Perdagangan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Johor tentang perkongsian pada pada pagi ini. Terima kasih banyak-banyak YB. Terima kasih. Okey, saya tengah cari Syafika. Mana Shafika? Shafika. Ya. ya. Ya, pergi mana tadi Syafika? Ifan, saya terus duduk ke sini lah. Daripada ya. ke sana terus mm -hmm. ke sini. Apa pun dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti, pasti, merdeka. merdeka. Kita mengharapkan agar perjuangan dapat teruskan di sana. Jangan kita pernah berputus asa. Ya. Dan kita di sini perlu memajakkan doa, memberikan bantuan seperti mana yang kita mampu untuk kita membantu mereka yang tengah sengsara di sana. Ya, apapun apa pun terima kasih kepada anda kerana sudah bersama dengan kami bermula jam 8 hingga 10. Pagi ini pelbagai pengisian kami kongsikan bersama dengan anda diharapkan memberi manfaat kepada anda dan juga terima kasih sekali lagi saya Shafika Ishaq dan saya Irfan Shamena Nasution insya-Allah kita berjumpa lagi assalamualaikum dan salam sejahtera salam malaysia madani